Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dalam uh, siaran bersama channel Cikgu Elia Zahid. Pada hari ini saya uh, tidak berada dalam uh, rancangan seperti yang biasa berkongsi uh, perkongsian PDPR bersama murid tetapi saya tampilkan satu lagi uh, slot bersama MGC Pasir Gudang dengan kerjasama SMK Agama empat buah uh, empat buah SMKA di negeri Johor iaitu SMKA uh, Johor Bahru, SMKA Pago, SMKA Haji Muhammad Yasin dan SMKA Segamat. Baiklah, ini merupakan program Julung-Julung uh, Kali yang diadakan oleh MGC daerah Pasir Gudang sebagai uh, satu inisiatif untuk menyampaikan uh, maklumat bersama anak-anak um, yang sedang menduduki uh, PDPR pada ketika ini dan ini merupakan inisiatif kami untuk uh, membantu anak-anak untuk catna um, dengan uh, format terbaharu KSSM pada hari ini dan uh, kita namakan program ini sebagai jejak kejora A+ plus, ya dengan gandingan uh, mantap beberapa uh, panel yang kita uh, uh, libatkan terutamanya daripada uh, SMK di Negeri Johor dan juga rakan-rakan um, uh, guru bahasa Melayu yang berpengalaman luas dalam uh, PDP uh, bahasa Melayu khususnya dalam uh, format uh, baharu KSSM khususnya untuk membantu anak-anak bersedia Uh, bagi menghadapi cabaran SPM Kohort pertama KSSM menjelang tahun 2022 nanti Baiklah, uh, sebagai uh, ucap pertama bagi kita memulakan webinar bersiri ya, Untuk makluman uh, sedang hadirin sekalian um, Webinar ini merupakan satu, uh, satu program yang disusun oleh MGC Daerah Pasir Gudang secara uh, bersiri kita akan menyusun beberapa siri sepanjang September sehingga Oktober Dengan uh, memberikan fokus kepada topik-topik khusus Maknanya pada setiap kali siri webinar Kita akan ada satu ataupun dua topik yang dibincangkan secara uh, kupasan terperinci oleh panel yang terpilih Dan untuk hari ini kita akan ada dua subtopik iaitu uh, sintaksis dan morfologi dan uh, pemahaman untuk uh, petikan umum dan juga petikan sastra Dan um, uh, saya sebelum saya memulakan saya ucapkan dahulu uh, assalamualaikum dan selamat uh, sejahtera selamat pagi kepada semua yang bersama-sama dalam channel um, kami pada pagi ini. Terima kasih Cikgu Lagia binti Jupri. Ya, yeah. Assalamualaikum, Waalaikumsalam uh, Terima kasih juga kepada uh, uh, Puan Fazilah Saleh, Iaitu alumni SMKA Tumpang Belajar, terima kasih uh, Alumni juga turut menyokong Dan terima kasih kepada uh, semua guru uh, Terutamanya SABK, SMKA di negeri Johor dan seluruh Malaysia Dan juga anak-anak pelajar tingkatan 4 dan 5 Manfaatkan perkongsian webinar oleh guru-guru anda pada hari ini dan semoga memberikan manfaat. Tunggu sehingga akhir webinar kerana akan ada pautan-pautan untuk um, kehadiran dan juga anda akan dibekalkan dengan sijil digital. Baiklah, untuk memulakan uh, program webinar pada hari ini, saya ingin um, mengundang um, pengetua dari SMK, uh, SMK Agama Haji Muhammad Yassin um, selaku um, wakil daripada SMKA yang berempat ini untuk memberikan usaha pertama dan mungkin ada sedikit motivasi untuk disampaikan kepada anak-anak tingkatan empat dan 5 dan juga semua guru yang sedang menonton. Apa khabar Tuan Haji? Alhamdulillah, terima ha? kasih. Alhamdulillah, sehat. Sehat cikgu. Ya, terima kasih. Terima kasih kerana uh, bersama-sama kami pada pagi ini. Uh, Mudah-mudahan uh, dapat memberi manfaat ya uh, Tuan Haji kepada uh, anak-anak dan juga guru yang sedang menonton. Baiklah saya uh, please, persilakan Tuan Haji untuk memberikan ucap pertama. Dipersilakan Tuan Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil abiyah wal mursalin wa ala, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbis rafi sadari wa isirli amri Waluluk datam Ya bisani yap di kaudi amaba. Terima kasih pada uh, Puan Hajar Latifah uh. ataupun dikenali sebagai Cikgu N uh, yang saya hormati eh sahabat-sahabat saya eh yang bersama-sama pada ini Stage panel iaitu uh, Cikgu Maisarah binti Ahmad eh selaku eh, daripada SMK A Haji eh Cikgu Junaidah binti Muhammad daripada SMK A eh, Segamat eh, uh, dan rakan panel yang lain kepada semua eh, pendengar ataupun pengikut, eh, eh, follower kepada channel CWF. Pertama-tama saya ingin mengucapkan tanya dan syabas eh, kepada uh, MGC ataupun Majlis Perlu Cemerlang daerah Pasir Gudang yang menganjurkan bermakna pagi ini yang eh, untuk beberapa siri ini akan menghasilkan pencapaian yang terbaik eh, untuk bukan sahaja untuk daerah Pasir Gudang tetapi juga untuk semua uh, pelajar-pelajar di Johor khususnya dan di seluruh negara amnya. B. Anak-anak pelajar yang dikasih sekalian, eh, sebagaimana kita sedia maklum, eh, bahasa Melayu bukan satu subjek yang amat penting dalam uh, SPM nanti. Eh, kita harapkan eh, siri kita hari ini adalah jejak kejora A+. Eh. Jejak kejora A+, bahasa Melayu SPM 2021. Eh, Mudah-mudahan eh, program ini dianjurkan oleh MTC Pasir Gudang ini eh, dengan kerjasama terima kasih juga eh, pada MDC Pasir Gudang, so pernah jalan tipah eh, Cikgu L yang sudi yang eh, menyebut kami eh, SMTA, SMTA Negeri Johor ini eh, untuk bersama-sama eh, menyumbang sedikit eh, uh, untuk kecemerlangan daerah Pasir Gudang dan untuk Negeri Johor khususnya Baik, anda dapat saja eh, untuk Bahasa Melayu dan sejarah bukan dua subjek yang mesti lulus dalam SPM ini eh, kan itulah eh, walaupun kalau saya lihat eh, sebenarnya pencapaian bahasa Melayu ya eh, untuk sekolah-sekolah khususnya untuk SMK itu eh ada masalah eh, kalau kita lihat sedikit eh untuk beri gambaran eh untuk tambahkan keyakinan ya eh, para pelajar sekalian eh, nak siapa bersama-sama kita ini eh? ya untuk Jun, eh cikgu Maisara eh siapakah dia orang eh kalau kita lihat ya eh, eh, contoh cikgu Yunida ya eh, cikgu Jun ya eh, yang mengajar di SMK Isgamad eh kalau kita lihat sejarah pencapaian dia mengajar di SMK Isgamad eh untuk bahasa Melayu ya, yeah. ketika tahun 2019, SPM 2019, dia mencapai sebanyak ya, yeah, 0.57 mata grade. Yeah. Ya. Di pmp dah 0.57. Ya. Yeah. Bermakna, semua pelajar dalam kebukan A plus A. Kemudian tahun 2020, 0.61. Eh, yeah. kemudian Encik Belatipah, Encik eh, yeah. WL itu pun bukan calon-calon orang eh, yeah. untuk Johor Bahru eh, yeah. dia menghasilkan ketika 2019 SPM 0.60 eh, yeah. 2020 0.77 dan ramai lagi yeah. cikgu yeah. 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 Maisarah yeah. pun, yeah. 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 pun sama Eh, semuanya ada kekuatan-kekuatan, ada kaedah-kaedah yang akan disampaikan kepada anak-anak pelajar sekalian. Kerana itulah anak pelajar sekalian perlu dengar dengan elok sampai habis ya, eh, untuk kita menimpa sebanyak mungkin ilmu-ilmu itu. Anak-anak pelajar sekalian, ya, eh, saya faham dan percaya bahawa untuk tahun ini, eh mungkin kita mengatakan tidak boleh bandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya. eh sebab dia berbeza. Memang berbeza sebab tahun sebelumnya adalah KBSM dan zaman anak-anak ini SPM 2021 ialah SPM KSSM ya. Jadi dia berbeza, mungkin format berbeza dan sebagainya. Dan ditambah pula kita menghadapi cabaran cukup hebat eh di mana kita banyak masa kita eh dalam belajar dan PDPR. Dan itulah anak sekalian. eh pertama eh yang ingin saya nyatakan pada anak-anak pelajar sekalian khususnya anak-anak pelajar -anak yang akan menghadapi SPM tahun 2021 ini dan saya dimaklumkan dijemput juga para pelajar ke tempat eh, untuk bersedia. Pertama sekali kita pastikan kita dah ada matlamat, target kita apa. Dan nah, saya yakin setiap sekolah, semua sekolah mengadakan headcount, eh, penetapan target untuk setiap subjek, setiap pelajar. Itu penetapan, hala tuju kita. Kemudian pula dirancang, dirancang. Eh, yang kedua anak pelajar, eh, perlu dirancang segala apa yang ingin kita capai itu. Kalau kita ingin mencasarkan, eh, setiap pelajar yang mencasarkan A plus, ya, eh, maka 98 ke atas setiap pelajar. Maka pun dirancang. Nah, Headcount itu ada TOW, OTI 1, OTI 2, OTI 3 dan ETR. Maka setiap pelajar pun begitu. Ya, eh, perlu lihat pemeringkatan, peningkatan setiap ya, eh, dari semasa ke semasa. Eh, kita kena rancang, ada target, kita rancang dan kita usulkan. Usulkan itulah, ini antaranya anak-anak pelajar sekalian. Ya, MDC Pasir Gudang bersama rakan-rakan uh, yang lain ya eh, mengadakan program webinar yang baik ini ya eh, untuk salah satu salah satu usaha ya eh, untuk kita melaksanakan eh, banyak usaha-usaha untuk memberikan input-input yang berguna kepada para pelajar ya. Dan ketika kita berusaha itu ya eh, saya menyatakan pada pelajar-pelajar saya eh, dan rakan-rakan guru saya ya eh, di samping kita rancang kita usahakan usahakan plus dengan pengorbanan. Eh, pengorbanan ini amat penting anak-anak sekalian. -anak. Hari ini Eh patutnya anak-anak sekalian dan rakan-rakan guru saya eh perlu berada dengan keluarga, eh santai-santai bersama keluarga. Tapi perlu usaha belas dengan pengorbanan. Jadi kita berkelompok sekarang ini, eh kita tinggalkan kesekolahan kita sementara eh sampai aku 11 untuk kita belajar. Eh sebagai satu sumber input yang cukup penting ya eh, untuk ketika kita mendapat anak SPM 2021 nanti dan untuk belajar pada tempat untuk SPM 2022. Ini usaha plus dengan pengorbanan. Kita kena korban. eh, ya, sebab bukan setakat pajak-pajak saja, ya. mak bapak pun kena korban eh. Cek aku juga apa tah lagi, kita kena korban. Dan akhirnya nanti eh, ya, kita bermunajat eh, ah berdoa kepada Allah, mudah-mudahan segala usaha kita ini eh, ya, kita akan diberkati oleh Allah Subhanahu Anak-anak perhatian, ya, saya, itu apa yang ingin saya sampaikan, kita perlu sentiasa berusaha. Kita merancang berusaha eh, ya, dan perlu ada pengorbanan. Eh, ya, InsyaAllah, pengorbanan yang begitu hebat dia akan berakhir dengan kejayaan kejayaan yang kita capai setelah kita berusaha berkorban dengan bersungguh-sungguh pasti sangat manis, sangat indah berbanding kita capai tiba-tiba begitu saja eh, dengan begitu mudah dan tahun ini anak sekalian kita mahu banyak kesukaran eh, PDPA tak tahu sampai bila eh, tetapi saya yakin dengan adanya semangat, kekuatan anak sekalian dan kesungguhan cik-cikgu dan pengorbanan mak bapak saya yakin eh, anak pelajar akan boleh kejayaan Ingatlah anak sekalian, hari ini coach eh kita anggap cik-cik macam, macam coach kalau kita lihat liga super eh Malaysia ini bola sepak eh coach akan menggunakan ilmu-ilmu taktikal strategi untuk player-player. Player ini siapa anak-anak pelajar sekalian. Maka anak, anak pelajar sekalian kena ingat belajar ikut coach itu eh dia latih dan bila sampai dalam perpaksa nanti jadi siapa boleh membantu kecuali anak-anak sekalian yang ketika belajar ini bersungguh-sungguh termasuklah webinar pada pagi ini bersungguh-sungguh ya, eh, untuk kita Persembahkan, kita hasilkan di Padang nanti, iaitu di Dewan Pemeriksaan. Saya yakin dan percaya, panel-panel eh, uh, yang dipilih pada hari ini dan hari-hari berikutnya, pada siri-siri berikutnya, adalah pen-pen yang dihargai hebat. Dan saya ucapkan tandaan syabas eh, kepada rakan guru semua yang sentiasa bersungguh-sungguh eh, untuk menghasilkan walaupun berdepan dengan berbagai kesukaran, kekanganan, halangan. Tapi saya lihat rakan guru sentiasa berusaha eh, mengorbankan rahsia santai masing-masing Eh, mengorbankan keseronokan eh, masing-masing hanya untuk anak didik. Dan saya juga percaya bahawa ibu aku yang mungkin ada bersama-sama pada pagi ini, saya ucap terima kasih dan tanya syabas kepada ibu aku yang sentiasa ingin melihat kejayaan anak-anaknya sangat berkorban, wang ringgit, tenaga masa dan sebagainya. Mudah-mudahan tuan-tuan eh, dan perempuan sekalian, eh, ahli panel yang saya hormati sekalian, anak pelajar yang saya kasih sekalian, segala usaha kita secara bersama, secara politik ini eh, akan dapat eh, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai amal ibadah kita ya, untuk kita bawa ke tempat akhir kita nanti. Dan saya doakan untuk semua anak-anak calon-calon SPM 2021 ya, akan diberikan ketenangan dan ingatan yang kuat ya, dan kemudahan untuk belajar ya, dan diberikan semangat yang cukup kental ya, untuk mencapai kemenangan. Ingat, saya ingat kata-kata bekas -kata kaunselor saya bila pelajar masuk Dewan Perperiksaan saja, ya, BM setakat ini memang hari pertama periksaan. Dia kata apa? Saya ingat sampai sekarang kata kata konsider, eh, bekas konselor saya itu dia kata apa? Anak-anak hari ini lah A pertama, A plus pertama untuk anak-anak sekalian. Maka pada hari ini, inilah, inilah usaha kita, eh, usaha yang diuruskan oleh MDC dan rakan rakan yang lain eh, untuk memastikan bahawa paper pertama, A pertama ini bermula pada hari ini dan hari yang seterusnya. Mudah-mudahan semua diberikan keberkatan, dipermudahkan secara usaha masing-masing dan -masing diberikan pilihan. Dan ya pada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Haji atas kata-kata uh, motivasi ya. Sebab rasanya dah lama kita tidak bersemuka dengan anak-anak um, ini merupakan antara pengubat rindu ya eh, Tuan Haji untuk anak-anak kita yang Uh, selalu kita jumpa dalam Google Meet Kadang-kadang uh, kita pun uh, Ada kekangan ya Anak-anak kita yang tidak dapat bersama-sama yeah. Jadi alternatif yang uh, MGC Pasir Gudang Dan uh, gabungan empat SMKA InsyaAllah ya Tuan Haji Lepas ni akan uh, kita lebarkan sayap kita Mungkin uh, boleh bergabung SMKA dan SABK Di peringkat kebangsaan Untuk kita buat satu program kolaboratif uh, Supaya uh, sebar luasnya lebih, uh, lebih bermanfaat dan ini merupakan alternatif yang uh, kami lakukan sebagai uh, Bahan untuk murid-murid yang tidak dapat bersama ketika Google Meet ataupun Sesi pembelajaran yang berjadual. Jadi mereka boleh ulang tonton uh, berapa kali pun yang mereka perlukan Dan ini merupakan satu inisiatif yang uh, sesuai dengan landscape pendidikan masa kini Norma baharu yang lebih kepada webinar ya. uh, Kemudian uh, siaran secara langsung yang kita boleh libatkan lebih ramai lagi rakan guru Baiklah Tuan Haji terima kasih uh, sekali lagi uh, teruskan bersama rakan-rakan guru dan panel doakan program hari ini dan seterusnya berjalan lancar Tuan Haji insyaAllah ya, mudah Mudah-mudahan, amin, teruskan okay, Amin, baiklah rakan-rakan uh, guru dan anak-anak uh, pelajar yang sedang menonton uh, webinar pada pagi ini uh, sekali lagi Cikgu L uh, maklumkan Uh, kita akan ada dua slot uh, dengan dua panel guru yang insya-Allah akan berkongsi bagaimana cara apakah keperluan-keperluan uh, ataupun tip untuk anak-anak nanti menangani soalan mungkin uh, ketika pembelajaran secara uh, maya ada yang uh, mungkin kurang jelas kekaburan dan sebagainya kita akan sediakan juga ruangan untuk soal dan jawab pada penghujung sesi bersama panel pada pagi ini anak-anak uh, akan membuat uh, ulangkaji dan juga pemantapan untuk dua aspek iaitu sistem uh, sistem dan aplikasi bahasa untuk sintaksis dan morfologi dan satu lagi ialah pemahaman untuk uh, petikan Uh, umum dan juga petikan sastra Baiklah, untuk meneruskan uh, slot webinar Cikgu El dengan uh, berbesar hati menjemput moderator kita pada hari ini Iaitu Cikgu Nur Hazwani dari SMKA Pago yeah. Apa khabar Cikgu Hazwani? Uh, Alhamdulillah, khabar baik Cikgu El. Terima kasih Alhamdulillah, dah bersedia untuk uh, kita memulakan webinar pada pagi ini? Nah, InsyaAllah sedar Ya yeah, silakan Cikgu Azwani uh, teruskan majlisnya yeah. Jadilah seperti akar meski tidak terlihat terbenam di dalam tanah Dan sering diinjak-injak ia tetap tulus menguatkan batang Menghidupi daun bunga Pohon bersilang pohon meranti dari teduhan si anak dara. Sudah lama kalian menanti menunggu saya mulakan bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Nur Hazwani binti Huzaimi dari SMKA Pago selaku moderator anda pada sesi kali ini. Hadirin sekalian, Alhamdulillah dalam keterbatasan waktu bahu yang sarat dengan amanah yang digalas rapi Seiring menadah tangan, seharusnya kita menzahirkan rasa kesyukuran kehadrat Ilahi kerana diberi ruang dan peluang kita berkumpul bersama-sama dalam program perkongsian ilmu siri webinar jejak kejora A+ Bahasa Melayu SPM pada pagi yang mulia ini. Majlis yang diadakan secara dalam talian anjuran Majlis Guru Cemerlang Pasir Gudang dengan kerjasama SMKA Agama, SMKA Johor Bahru, SMKA Segamat, SMKA Haji Muhammad Yasin dan SMKA Pago. Pertamanya saya ingin merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada hadirin yang dapat bersama-sama pada pagi yang mulia ini. Kita juga berasa amat bertuah kerana pada pagi ini kita akan bersama dua panel jemputan yang sangat berpengalaman dalam mengajar mata pelajaran bahasa Melayu SPM. Tuan-tuan dan puan-puan serta anak didik yang dikasihi sekalian, program ini diadakan secara bersiri sebagai usaha yang bertujuan membantu meningkatkan kefahaman, panduan dan sekaligus dapat meningkatkan keyakinan mereka untuk mendapat keputusan yang cemerlang dalam kertas bahasa Melayu SPM, insya Allah. Seterusnya, perkongsian pada pagi ini juga akan merungkai tips untuk mencapai A plus dalam bahasa Melayu SPM. Ada secari kertas putih, menjadi abu oleh api, lusuh oleh air, ternoda oleh tinta apa pun yang ditulis, itulah yang dibaca. Semoga anak didik sekalian bersedia dengan buku, catatan serta pen untuk mencatat isi penting dalam perkongsian ilmu ini. Jika terdapat sebarang soalan juga, anda boleh kemukakan soalan tersebut melalui ruangan komen dan saya akan bacakan sejurus selesai panel jemputan kita membuat perkongsian. Baiklah, hadirin sekalian. Tak kenal maka tak cinta sebelum kita mendengar perkongsian ilmu yang akan disampaikan oleh panel jemputan kita yang pertama Marilah kita mengenali latar belakang guru hebat ini Saya yakin di sini ada anak didik dari SMKA Haji Muhammad Yasin yang mengenali beliau Guru hebat ini merupakan guru dari SMKA Haji Muhammad Yasin Beliau merupakan panel perunding bahasa Melayu Johor hingga 2020. Beliau juga merupakan JU KSSM pada tahun 2020 dan sekarang beliau bergiat aktif sebagai penulis. Mula berkhidmat pada tahun 2008 di SMA Lugatul Quran hingga 2021 dan sekarang beliau sedang berkhidmat di SMKA Haji Muhammad Yassin yang bermula pada Mac 2021. Tidak lain dan tidak bukan guru hebat tersebut ialah cikgu Maisara Ahmad. Cikgu Maisara Ahmad akan membuat perkongsian bagi soalan 1 dan soalan 2 kertas 2 bahagian A morfologi dan sintaksis. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Okey. Terima kasih uh, cik, uh, kepada moderator pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita semua diizinkan pada hari ini untuk berkumpul bersama-sama dalam majlis ilmu. Okey. Uh, sebagaimana yang telah diperkenalkan oleh moderator tadi, ah uh, iaitu uh, saya adalah uh, Cikgu Maisarah binti Ahmad uh, dari SMKA Haji uh, Muhammad Yasin yang akan uh, yang akan um, menerangkan tentang morfologi dan sintaksis. Okey. Um ya yeah, saya cuba uh, show bahagian screen saya okey kita minta pihak urus setia untuk uh, tolong bantu Uh, bahagian untuk uh, perkongsian saya pada pagi ini. InsyaAllah kita sama-sama lah eh. Uh, untuk mendalami tentang ilmu uh, morfologi dan sintaksis. Okey seterusnya. Okey, uh, format bahasa Melayu kertas 2. Uh, sebenarnya saya adalah salah, salah seorang uh, JU yang terlibat uh, dalam pembentangan uh, penyampaian uh, format bahasa Melayu kertas 2 pada tahun uh, lepas. Uh, dan pada hari ini saya diberi tanggungjawab untuk menerangkan tentang morfologi dan sintaksis. Uh, morfologi uh, dan sintaksis adalah uh, diletak eh bahagian A iaitu sistem dan aplikasi bahasa aa, Dan saya harap aa, semua guru-guru dan pelajar sedia maklum perkara ini Bahawa aa, kertas 2 KSSM telah berubah Di mana tata bahasa terletak di bahagian hadapan Iaitu bahagian A Okey, seterusnya Seterusnya Okey, bahagian morphology Okey, dalam paparan ini menunjukkan bahawa Uh, inilah yang telah dibentangkan ketika uh, format uh, morfologi uh, diberi iaitu kenal pasti kata dan ini kita perlu rujuk di SKP uh, dan kemudian uh, ini adalah antara ayatnya bina eh, ayat berdasarkan arahan soalan yang berkaitan dengan petikan atau bahan yang diberi mengikut tema. Okey kita ada beberapa tema dalam di SKP sebenarnya. Okey kemudian uh, arahan eh maknanya uh, dalam soalan morfologi sebenarnya Uh, panjang petikan tak, tak terlalu banyak iaitu 50 hingga 80 patah perkataan sahaja Dan bina ayat ini adalah uh, tidak mengambil, bila kita membina sesuatu ayat itu uh, Kita tidak uh, boleh mengambil ayat dalam petikan ataupun keseluruhan soalan Saya akan detailkan apabila kita berbincang pada soalan tersebut nanti Okey, kita teruskan Okey Okey, uh, ini adalah bahagian di SKP tingkatan uh, uh ke bawah sikit. Okey, ini adalah bahagian di SKP tingkatan 4 dan 5 di mana guru-guru uh, boleh rujuk eh pada muka surat 30 di mana pengkhususan untuk morfologi adalah sebenarnya di bawah bentuk kata dan golongan kata. Okey, bentuk kata sebenarnya terbahagi kepada empat eh uh, iaitu kata tunggal, kata terbitan, kata ganda, kata majmuk, Okey dan golongan kata terbahagi kepada empat juga iaitu kata nama, kata kerja, kata adjektif dan kata tugas. Okey. Boleh teruskan. Okey, saya akan detailkan satu demi satu eh secara ringkasnya dalam masa yang uh, dalam masa yang terhad ini supaya kita lebih faham sebenarnya apa yang dikatakan uh, apa pengkhususan yang ada di dalam uh, morfologi. Okey, yang pertama ialah uh, bentuk kata iaitu kata tunggal. Sebenarnya kata tunggal ini terbahagi kepada uh, uh, empat iaitu uh, kata tunggal satu suku kata, ya, tin, raf. Okey, kalau dua suku kata, ibu, biar. Okey, kalau tiga suku kata, haluan. Okey, kalau empat suku kata, sejahtera dan sebenarnya banyak lagi contoh-contoh perkataan yang dikatakan sebagai kata tunggal. Okey, seterusnya Okey bentuk kata bentuk kata adalah uh, kata terbitan eh kata terbitan di mana kata terbitan sebenarnya terbahagi kepada empat perkara iaitu awalan, akhiran, apitan dan sisipan dan sebenarnya perkara ini juga boleh ditanya di dalam soalan morfologi di mana satu teks diberikan kepada anak-anak pelajar di mana anak-anak pelajar perlu mengetahui eh di mana soalan tersebut uh, jika soalan tersebut uh, bertanya tentang kata terbitan awalan jadi Anak-anak pelajar boleh mencari yang mana satu awalan, yang mana satu akhiran, apitan dan seterusnya Jadi kalau dekat sini, awalan tu sebenarnya uh, Contoh awalan ni, eh, contohnya pen, pe, per, ke ha, dan sebagainya eh. Dan kalau akhiran tu an, ai, eh, disukai, kalau kan apa uh, Eh uh, Dan kemudian kalau apitan, kean, kalau apitan kean tu apa Kesejahteraan ha, dan sebagainya jadi kalau sisipan tu, kalau tunjuk kat situ, L lah eh, Terlunjuk ha, dan sebagainya. Okay. Dan sebelum ini kalau daripada sudut KBSM, kita tak ada penekanan sampai orang cakap ke akar umbi eh, yang dikatakan kata terbitan itu apa. Okay. Boleh kita teruskan? Okay, kita teruskan. Okey, untuk uh, bentuk kata eh, bentuk kata di bawah morfologi masih dalam bentuk kata iaitu kata ganda. Okey, kata ganda juga terbagi kepada uh, tiga di mana kata ganda penuh. Contoh dia ialah jalan-jalan. Okey. Dan dekat sini uh, kata ganda separa iaitu lelangan, kata ganda berentak ada terbagi kepada tiga iaitu pengulangan vokal, contohnya lauk pauk, pengulangan konsonan, gopoh gapa, bebas, contohnya lintang pukang. Okey dan soalan kata ganda juga boleh keluar dalam soalan morfologi. Okey, jadi uh, boleh kita teruskan? Dan sebenarnya soalan-soalan ini, kalau misalkan kata kita nak membuat, latihan, eh, uh, banyak buku rujukan ata ataupun majalah ke ataupun buku teks yang kita boleh gunakan untuk mencari kata-kata tersebut. Begitu juga kata majmuk. Di mana kata majmuk sebenarnya terbahagi kepada empat iaitu kata majmuk rangkaian kata bebas. Contohnya alat tulis, jalan raya. Okey. Kata majmuk rang, uh, kata majmuk rangkai kata separa. Contohnya tua, muda, hidup, mati, ha, kata majmuk istilah khusus, kata rentas, tabung uji, okey, kata majmuk simpulan bahasa atau kiasan. Okey, ada di situ diterangkan. Okey. Boleh teruskan. Dan semua empat-empat perkara ini uh, adalah merupakan uh, di bawah golongan kata. Okey, dan golong, uh, dan seterusnya kita masuk kepada golongan kata iaitu yang pertama ialah kata nama. Okey, di bawah kata nama kita ada terbagi kepada tiga. Okey, kata nama hak, kata nama am, kata nama khas dan kata ganti nama. Okey, jadi sekarang ni uh, kita lihat kata ganti nama terbagi kepada tiga. Kata ganti nama tunjuk, kata ganti nama tanya dan kata ganti nama diri. Dan apa yang kita boleh lihat di sini bahawa iaitu kata ganti nama diri tu uh, sepanjang uh, pengalaman saya mengajar ramai pelajar yang keliru dengan kata ganti nama diri. Ha, sebab kata ganti diri ini sangat uh, perlu kita tekankan uh, memandangkan ada kaitannya dengan bila kita melukar ayat aktif dan ayat pasif. Ha, jadi kata ganti diri penam, pen, kata ganti diri pertama itu apa? Kata ganti diri kedua apa? Dan kata ganti diri ketiga itu apa? Perlu diberi penekanan. Okey. Baik, kita teruskan Okey, kita masih di bawah golongan kata iaitu kata kerja. Perkara yang kedua iaitu kata kerja sebenarnya terbahagi kepada dua iaitu kata kerja tak transitif dan kata kerja transitif. Okey, kata kerja transitif berpelengkap dan kata kerja transitif tak uh, uh, tanpa tanpa pelengkap berpelengkap. Kemudian kata kerja transitif aktif dan pasif. Okey, dekat sini Uh, di dalam buku teks sendiri ada uh, menerangkan aktiviti Di mana pelajar uh, diminta untuk mencari uh, Kata kerja uh, tak transitif tanpa pelengkap Apa itu? Uh, jadi sebenarnya dalam morfologi Perkara-perkara ini perlu kita titik beratkan Supaya apabila keluar di dalam soalan uh, Morfologi ditanya apakah Ataupun pelajar diminta menyenaraikan Kata kerja tanpa pelengkap uh, Jadi pelajar perlu lebih mengetahui ya, tentang dengan lebih mendalam apa dia yang dikatakan pembahagian kata kerja itu. Okey? Baik, kita boleh teruskan. Okey. Kata adjektif. Okey, sebenarnya eh uh, eh berdasarkan pengalaman saya juga, bila kita sebut kata adjektif, semua akan mampu pelajar mampu sebenarnya menyebutkan, okey, kata adjektif apa dia? Sifat. Tapi sebenarnya kata adjektif ini terbahagi kepada sembilan. Eh, sembilan. Kata adjektif sifat iaitu contohnya lemah, pintar. Okay? Kata adjektif perasaan contohnya malu, geram, marah. Aa, okay? Kalau kata adjektif berbentuk waktu. Okay? Masa silam, lampau. Okay? Kata adjektif warna. Putih, merah, coklat, ungu. Okay. Dan kemudian aa, kata adjektif uh, contoh kata adjektif panca indera eh? contohnya apa dia payau kesat eh uh, sega comel uh, dan sebagainya okey jadi uh, kata kerja uh, kat, golongan kata di bawah uh, kata adjektif ni perlu diperhalusi eh di dalam kelas pembelajaran di dalam kelas ataupun sebenarnya pelajar boleh sebenarnya buat latihan sendiri uh, cuba untuk mencari kata adjektif sifat, kata adjektif warna dan sebagainya supaya uh, tak terkejut kalau jumpa dalam peperiksaan. Okey, kita teruskan untuk golongan kata yang keempat iaitu kata tugas. Okey, kata tugas ini sebenarnya kalau ikutkan eh golongan kata yang berbeza daripada kata nama, kata kerja dan kata adjektif kerana kata ini tidak berfungsi sebagai unsur inti dalam binaan frasa. Okey, jadi sekarang ni dalam golongan kata ataupun uh, di bawah kata tugas, kata tugas sebenarnya terbahagi kepada tiga. Eh, setelah saya detailkan di sini, uh, kata tugas terbahagi kepada tiga iaitu kata penyambung ayat, kata praklausa, kata uh, prafrasa. Okey, jadi anak-anak uh, pelajar jangan takut dengan istilah-istilah ini. Eh, uh, cuma uh, cuba kita tengok eh secara lebih mendalam Contohnya di bawah kata praklausa di mana kata seru. Okey, contoh uh, dalam soalan eh uh, diberi satu petikan uh, dan diminta untuk pelajar mengeluarkan kata seru. Uh, ataupun diminta pelajar keluarkan kata tanya. Uh, jadi sebenarnya perkara ini uh, tidaklah sesukar mana uh, dan yang penting pelajar faham. Okey, dan begitu juga dengan kata perintah eh. Okey, kalau kita tengok kata prafrasa Okay, kata perfrasa ada 8 di situ iaitu kata bantu, kata penguat. Dan sebenarnya kalau kita tengok eh kata penguat, kalau kita lebih mendalam lagi yang dikatakan kata penguat tu, kata penguat ada kata penguat hadapan, kata penguat belakang. Ha, jadi dekat sini sebenarnya sebelum kita memulakan eh sebelum kita memulakan soalan uh, berbentuk morfologi dengan lebih mendalam, sebenarnya kita kena tahu apakah intipati yang ada di dalam morfologi. Okey, jadi selesai untuk golongan kata di bawah kata tugas. Okey, kita teruskan. Okey. Okey, kita terus pergi kepada soalan. Okey, jangan takut tengok soalan. Okey. Sebenarnya di dalam KSSM perkara yang paling dipentingkan ataupun perkara yang paling ditekankan ialah pelajar wajib baca arahan soalan. Ha, itu sebenarnya yang penting. Jadi sebenarnya cikgu boleh mulakan aktiviti dia dalam kelas. Okey, Lepas bagi salam. okay, minta pelajar. Okey, apakah syarat KSSM? Okey, ulang balik. Pelajar mesti baca arahan soalan. Nah, ataupun kita buat aktiviti. Asal jumpa je cikgu Bahasa Melayu berselisih dengan cikgu Bahasa Melayu, lepas bagi salam ke, bagi uh, salam sejahtera ke, apa dia apa dia apa pentingnya KSSM? Baca arahan soalan. Baca arahan soalan. Sebenarnya perkara ini sangat penting. Kenapa perkara ini penting? Sebab dalam KSSM markah tidak tetap. Eh, markah tidak tetap. Okey, jadi sekarang ni uh, dalam morfologi uh, dalam bahagian A uh, sebenarnya kalau kita lihat bahagian sistem dan aplikasi bahasa keseluruhannya ada lima pecahan macam saya bentangkan pada awal tadi iaitu uh, lima pecahan tersebut sebenarnya merangkumi 35 markah. Jadi untuk uh, morfologi sebenarnya tidak terikat di mana soalan juga boleh menjadi enam markah soalan boleh menjadi 8 markah ha ataupun soalan boleh jadi 4 markah okey jadi sekarang ini apa yang uh, perlu eh apa yang perlu pelajar fahami iaitu uh, soalan eh soalan mesti um, kita kena mesti baca arahan soalan okey uh, kita uh, kita pergi detail sikit soalan tu mungkin boleh di Uh, besarkan soalan uh, uh, Nanti dulu uh, Kita baca soalan sekejap ya dan Boleh nak atas balik? Okay Okay insyaAllah Okay Okay kita tengok dan senaraikan Dua kata kerja Dan dua kata adjektif Okey, anda, uh, kemudian anda dikendaki membina. Okey, sebenarnya perkataan senaraikan dengan perkataan membina sangat penting. Kenapa sangat penting? Sebabnya itulah antara arahan soalan. Okey, dalam morfologi kebiasaannya memang ditanya Baiklah uh, hadirin jika ada sebarang soalan yang ingin dikemukakan kepada panel kita Saya buka untuk soalan Baiklah soalan daripada Soi Zian uh, Cikgu untuk markah adalah tidak tetap ke? Tak tetap. Markah boleh, boleh berubah. Okey. Markah boleh berubah. Uh, sebab jumlah markah untuk bahagian A e, sintaks uh, sistem dan aplikasi bahasa jumlah markah dia ialah tiga puluh lima. Dan tiga puluh lima itu dipecahkan kepada lima bahagian. Eh daripada lima bahagian. Jadi morfologi memang uh, markah dia tidak tetap. Dan pelajar wajib membaca arahan soalan. Okey. Okay, boleh kita pergi ke slide seterusnya? Okay. Okay, ini cadangan cara menjawab. Okay, sebenarnya kalau ikutkan kita masih belum ada uh, penskoran, eh. kita belum ada talimat penskoran namun uh, kita uh, mengambil uh, mengambil apa mengambil cara untuk uh, lebih dekat dengan KBSM dan kita cuba aplikasinya kepada KSSM di mana cara cadangan cara menjawab senarakan kita ada empat markah dekat sini bila diminta dalam soalan minta senarakan kata kerja dan kata adjektif okey sebenarnya kita boleh buat jadual okey kita boleh buat jadual kata kerja yang mana satu kata adjektif yang mana satu okey ataupun kita senarakan kata kerja apa dia satu dua pun boleh juga Sebenarnya pelbagai, bag, pelbagai cara untuk kita nak menjawab tapi ini adalah salah satu cara yang agak mudah di mana kita membuat rumah. Eh membuat rumah, rumah kata kerja dan rumah kata adjektif. Okey kemudian soalan yang kedua merujuk kepada bina ayat daripada kata kerja dan kata adjektif yang diberikan. Okey. Jadi apabila kita bina ayat, ha, dia ada beberapa syarat juga untuk kita membina ayat. Membina ayat. Bila kita bina ayat, Uh, markah akan diberi satu markah untuk ayat yang betul dan gramatis dan setiap ayat yang dibina mestilah ada subjek dan predikat okey jangan bina ayat yang tergantung contohnya ali menjalankan ah ha, dia buat macam tu aja dua patah perkataan ataupun ali sedang menjalankan tiga patah perkataan dia hanya ada subjek tapi tidak ada predikat ah ha, yang itu kita tak boleh terima okey jadi sekarang ni ayat yang lengkap adalah yang dikatakan ayat yang mengandungi subjek dan predikat eh. Contoh dia, sesudah ayahnya meninggal dunia, Aliyah menjalankan perusahaan itu bersama adik-beradiknya. Okey, syarat yang seterusnya ialah apabila kita membina sesuatu ayat eh daripada soalan yang diberikan, kita tidak boleh mengambil ayat dalam petikan itu dan kita salin semula sebagai jawapan. Ha, itu kita dilarang sama sekali. Maknanya jika pelajar buat demikian, maka markah adalah kosong. Okey. Kemudian, Uh, sebenarnya boleh tak kata kerja contohlah uh, kata kerja ataupun kata adjektif ni pelajar senaraikan lebih daripada yang diminta sebab dalam soalan kata kerja minta dua kata adjektif juga minta dua jadi apabila pelajar senaraikan lebih contohnya dalam soalan tu ada jawapan yang lebih maka pelajar jawab lebih contohnya kata kerja dia jawab tiga okay jadi sebenarnya uh, kalau diikutkan uh, kita ambil mirip kepada KBSM di mana penandaan akan kita tanda yang atas sahaja. Eh, kita ambil dua sahaja yang di atas Yang ketiga tidak dikira Kenapa? Walaupun yang ketiga itu Walaupun pelajar senaraikan betul Contoh yang pertama disenaraikan salah Dua betul, tiga betul Okey, Yang ketiga itu kita anggap tidak Kita tak anggap uh, sebagai jawapan Kenapa? Sebab pelajar tidak faham Ayat arahan Okey? Okey, jadi dekat sini apabila kita bina ayat juga pastikan jangan ada berlaku kesalahan ejaan. Okey, jadi apabila berlaku kesalahan ejaan, eh, besar kemungkinan markah akan ditolak, markah akan ditolak, uh, satu markah daripada keseluruhan soalan. Contoh eh, dia ada buat bina ayat, dia ada empat ayat yang dibina. Contoh ayat menjalankan, ayat mengaut, ayat berani, ayat cikal ni. Tiba-tiba ada satu ayat uh, yang disalah eja. Contohnya, Uh, sesudah ayahnya ayahnya tu tak ada huruf A ayahnya ha, contohnya macam tu jadi sekarang berlaku kesalahan ejaan di situ okay ataupun dibuat perkataan ayahnya A tu huruf besar okay jadi kat situ ayahnya tu sebenarnya bukan kata nama khas okay jadi apa yang yang uh, uh, dikenakan dendaan kepada pelajar itu ialah satu ejaan ataupun uh, daripada keseluruhan ayat satu sampai empat jika ada berlaku satu kesalahan ejaan kita akan tolak satu sahaja Walaupun uh, ataupun uh, pelajar telah melakukan tiga kesalahan ejaan, eh kita tetap tolak satu daripada keseluruhan ayat. Okey. Dan kemudian arahan-arahan uh, yang lain tu kita kena kenal pastilah tak boleh menambah sebarang imbuhan, eh. Tak boleh menambah uh, uh, tak boleh jadikan ayat tu sebagai kata nama khas, uh, tak boleh jadikan ayat tu sebagai uh, apa ni eh uh, peribahasa. Okey. Dan satu lagi Uh, ayat tersebut sebenarnya boleh kita Bina menjadi cakap ajuk eh cakap ajuk iaitu cakap berbentuk dialog. Okey apabila pelajar membuat kata tersebut uh, uh, dalam bentuk dialog uh, contohnya berani. Uh, contoh uh, Ali berkata ke kepada Abu lepas tu buat uh, pembuka kata uh, beraninya kau berenang di pantai uh, yang berombak itu. Okey penutup kata. Okey jadi dekat sini apabila kita buat ayat dalam berbentuk cakap ajuk, eh, cakap berbentuk dialog, kita pula kena kenal pasti adakah tanda baca itu betul. Eh, Aa, jadi hati-hati apabila membuat ayat dalam bentuk cakap ajuk sebab tanda baca itu sangat penting. Okey. Kita serba sedikit berkenaan dengan uh, cara eh, cara untuk kita kenal pasti untuk membina ayat yang bagus. Okey. Okey, boleh teruskan. Okey, ini adalah contoh yang kedua. Contoh kedua, uh, soalan minta dua kata ganda, okey, uh, dua kata ganda dan dua kata nama terbitan. Okey, uh, jadi dekat sini, uh, berdasarkan daripada eh, bahagian morfologi yang telah saya uh, bentangkan sebentar tadi, maknanya betapa pentingnya eh, dua kata nama terbitan, perkara-perkara uh, ini memang kena buat latihan yang agak hmm banyak supaya uh, pelajar lebih ingat eh pelajar lebih ingat maknanya bila timbul soalan begini uh, Tak ada masalah ataupun senaraikan kata-kata uh, terbitan tersebut uh, macam contoh paparan saya tadi ha uh, senaraikan eh senaraikan uh, uh, senaraikan macam contoh apitan apitan ke uh, apa jadi biasakan buat uh, ayat begitu ha uh, detailkan maksudnya lebih banyak lebih banyak buat latihan okey sekarang kita tengok eh Uh, dia minta dua kata ganda dan dua kata nama tibitan. Okey kemudian anda dikendaki membina satu ayat anda sendiri Ayat anda sendiri eh uh, Jadi ayatnya uh, soalan dia pun uh, lebih kurang sama juga Cuma bezanya ialah penditilan bahagian morfologi dekat situ Okey dekat sini dia beri lapan markah Okey kita tengok macam mana cara jawab Okey kita boleh teruskan Okey cadangan cara menjawab. Okey dekat sini aa, saya highlightkan bahagian senaraikan dan membina. Okey dekat sini cara senaraikan okey macam yang tadi yang pertama saya buat dalam bentuk uh, rumah eh aa, kali ini saya tak buat bentuk rumah boleh diterima tak ada masalah eh asalkan jawapan itu betul. Okey dan jangan lebih daripada dua daripada perkara yang diminta. Okey jadi apabila bina ayat sama juga eh bina ayat sama juga uh, buatlah ayat yang gramatis eh dan kalau boleh a uh, pelajar yang matang eh pelajar yang matang a uh, tekatan 4 dan 5 ni uh, kalau ikutkan kematangannya eh? bila bina ayat kalau boleh buatlah lebih kurang uh, 10 patah perkataan ha uh, macam itulah kan macam mana nak panjangkan ayat uh, letaklah agar ataupun supaya eh uh, keindahan alam sekitar perlulah dipelihara agar tidak tercemar nak panjangkan lagi pun boleh uh, sebab bila kita letak sebab ataupun kita meletakkan kesan Eh, agar ataupun supaya Sebenarnya ayat itu akan menjadi lebih panjang Aa, Dan tunjukkanlah kat situ kematangannya Okey, di samping uh, Mengekalkan iaitu Yang pertamanya, cara yang saya terangkan Iaitu, mesti ada subjek dan predikat Okey uh, Untuk morphology InsyaAllah kita dah selesai Jadi uh, Ada apa-apa soalan tak Untuk bahagian morphology dahulu Sebelum saya masuk, bahagian sintaksis Okey, kalau ada soalan saya boleh jawab. Insya-Allah saya bantu. Okey dengan Okey. Adakah had patah perkataan untuk membina ayat bagi mengelakkan kesalahan? Dia sebenarnya kalau ikutkan ah kita nak bina ayat, yang saya katakan tadi iaitu kematangan ayat eh, kematangan ayat sebenarnya lebih kurang 10 patah perkataan eh, lebih kurang. Okey, jadi sebenarnya Uh, ayat mesti ada subjek dan predikat uh, Tapi kalau misal kata Kita bina ayat Tapi tiga patah perkataan Adakah uh, boleh masuk macam uh, Dikira sebagai gramatis kan uh, Jadi kat situ pun kita kena ambil kira juga Paling tidak uh, 6 hingga ke 10, ayat lah, eh, 10 perkataan uh, Kalau tiga ayat Contoh keindahan Keindahan alam sekitar Sampai ke maksud Maknanya ada subjek je predikat tak ada kan jadi macam pemandangan kita bila kita bina ayat pastikan ayat itu yang pertama mesti ada subjek dan predikat a itu itulah syaratnya pertama dan kemudian syarat-syarat lain iaitu jangan jadikan ayat tu kata nama khas a itu pentinglah yang kita kena a ni ha perhatikan morfologi kena jawab ikut turutan ke okey sebenarnya bila dia minta dua kata ganda dengan dua kata nama terbitan okey kalau nak jawab dua dua kata nama terbitan dulu tak ada masalah tak ada masalah Eh, lepas tu kalau kita nak jawab kata ganda dulu pun tak ada masalah. Bina ayat pun yang penting ada tak ayat tu. Ada. Okey, tak ada masalah. Ha, tak ada masalah. Ha, tak terketatkan ikut turutan tak ada masalah. Okey, kalau buat ayat berulang boleh tak cikgu? Lebih baik jangan. Eh, lebih baik jangan. Ha, tak menunjukkan kematangan di situ. Ha, eh. Ha satu hari kita bercakap kita bayangkan dia, dalam satu hari kita bercakap ada tak lebih kurang seribu patah perkataan kita berbual dari pagi sampai malam ada tak seribu patah perkataan takkan dah bina ayat kan uh, tak tak mampu kita buat dua atau tiga ayat yang berbeza ya, insyaAllah boleh Okey, jika ada lebih daripada satu kesalahan Tolak, tolak berapa markah. Okey, ni sebenarnya yang uh, kesalahan ejaan eh daripada keseluruhan ayat. Contohnya ayat satu sampai ayat empat. Kita ada berlaku kesalahan ejaan dua. Uh, dua kesalahan ejaan. Sebenarnya satu markah akan ditolak daripada keseluruhan ayat. Kebiasaannya begitu. Eh, kebiasaannya begitu. Uh, kita tak adalah kejam setiap satu ayat tu Ada satu ayat yang salah. Jadi kita terus tolak satu tak? Eh, InsyaAllah tak. Jadi kita bagian kesalahan ejaan dengan kesalahan tanda baca. Kita akan tolak satu daripada keseluruhan ayat. Ah, ya betul. Cikgu untuk bina ayat yang gramatis perlu mengikut pola ayat seperti FN dan FA betul ke? Ah, ha, seperti. Okey betul. Dia mesti ada FN, FA maksudnya mesti ada subjek dan predikat. FN, FA ke FN FN, ke? FN, FN ke? FN, FS ke? FN, FK ke? Tak ada masalah. Yang penting subjek dan predikat. Okey. Okay. InsyaAllah kita boleh teruskan untuk bahagian sintaksis. Eh. Terima kasih kepada yang bertanya soalan. Okay, kita teruskan bahagian sintaksis. InsyaAllah kita boleh teruskan. Okey, sintaksis. Eh. Uh, sintaksis adalah soalan kedua eh, di dalam uh, sistem dan aplikasi bahasa bahagian A. Okey, sintaksis uh, okay, kalau diikutkan skop term dia soalan dia okey ni rujuk di SKP ni nanti saya akan perincikan macam juga morfologi insyaallah Okay kemudian soalan terdapat dalam petikan dan mengikut tema Okay tema ada dalam di SKP yang kita ada beberapa tema Okay kemudian panjang petikan eh sebenarnya uh, ini adalah orang oh, cakap uh, format dia ataupun SOP dia ataupun uh, pen, uh, yang dikatakan 50 hingga 80 perkataan supaya pelajar sempat untuk menjawab dan membaca dengan kadar masa yang diberikan Okey, jumlah soalan bergantung pada arahan dalam soalan. Itu sebab banyak kali saya pentingkan iaitu baca arahan soalan. Okey, jadi dalam KSSM sebenarnya oh, kalau orang cakap zikirnya eh, baca arahan soalan sebab markah tak tetap. Okey, silakan seterusnya. Okey. Uh, ini adalah daripada DSKP uh, tingkatan 4 dan 5 guru-guru uh, eh boleh rujuk pada muka surat 30 di mana sintaksis itu diperjelaskan eh di mana terbahagi kepada beberapa bahagian iaitu jenis ayat, ragam ayat, susunan ayat, binaan ayat dan penerbitan ayat. Okey, jadi uh, dekat sini saya akan perincikan di mana jenis ayat ialah contohnya ayat penyata, ayat tanya, perintah, ayat seruan. Ayat ragam iaitu ayat ragam aktif, ayat ragam pasif Kemudian kalau susunan ayat, kita ada susunan biasa dan susunan songsang. Binaan ayat adalah ayat dasar, ayat tunggal, ayat majmuk dan ayat terbitan. Okey. Untuk para pelajar, untuk mudah ingat eh. Bila morfologi, dia mesti kata. Bila sintaksis, dia mesti ayat. Itu sahaja. Eh? Ha, itu, mudah eh. Okey, kita teruskan. Okey, boleh kita teruskan. Okey, ini soalan yang boleh ditanya dalam sintaksis. Eh, soalan yang boleh ditanya dalam sintaksis iaitu cerakinkan ayat majmuk kepada ayat tunggal. Okey, gabungkan ayat tunggal menjadi ayat majmuk. <laughs> Okey, tukarkan ayat aktif kepada pasif, ayat pasif kepada aktif. Ah, ha. yang ini saya pentingkan. Ayat aktif pasif tadi saya terangkan di dalam bahagian morfologi di mana kata ganti diri pertama, kedua dan ketiga memang pelajar kena kuasai. Eh, kena kuasai sebab ayat aktif ayat pasif ni sebenarnya kalau ikutkan dalam uh, soalan yang berbentuk KBSM dahulu ya, boleh dikatakan dia akan keluar suka sangat keluar bahagian B dan bahagian a uh, bahagian tatabahasa bahagian C, bahagian C ke bahagian D. Ah, ha, memang disuka keluar dekat situ. Di bagi ayat, disuruh kenal pasti kesalahan ayat. Ha, lepas tu Kadang-kadang kita tengok dekat situ Oh rupanya dia, guna, dia salah gunakan Oleh saya, salah Okey, oleh saya itu adalah kata ganti diri Pertama tak boleh letak oleh Okey, perkataan-perkataan ini sangat penting kan? Ayat aktif, ayat, ayat pasif Memang kena kuasai Dan sebelum kuasai ayat aktif pasif Kena kuasai kata ganti diri Nama, satu, dua dan tiga Okey, kemudian eh Binaan ayat biasa kepada song-song tukarkan ayat sang-sang -sang kepada ayat biasa ha, macam mana tu kan ah ha, tak apa nanti insyaallah saya perhalusi kan okey cakap ajuk cakap pindah okey ini uh, cakap apa cakap dialog eh cakap dialog uh, ditukarkan kepada ayat biasa kemudian subjek predikat nyatakan jenis-jenis ayat nah, ayat apa ayat apa okey nyatakan pola ayat ha macam tadi rakan-rakan uh, ada rakan uh, yang kamu ada tanyakan. fn fn ya cikgu fn fk ha ni sebenarnya pola ayat eh Okey, ini adalah antara soalan yang boleh ditanya dalam soalan sintaksis. Okey, kita teruskan. Okey, ini jenis ayat eh, jenis ayat. Okey, jenis ayat. Ah uh, Okey, boleh eh. Okey, jenis ayat dekat sini ada ayat penyata, ayat tanya, ayat perintah, ayat suruhan. Okey, sebenarnya di dalam kelas ataupun di dalam pembelajaran ni eh? Uh, pelajar boleh eh, maknanya ditekankan tentang ayat penyata bagaimana, ayat tanya macam mana, okay? ayat perintah ataupun boleh saja keluarkan uh, daripada bila baca majalah eh, majalah ke ataupun surat khabar ke sekarang memang susah sikit nak dapat surat khabar tadi kan eh. ataupun kita bila kita baca blog ke apa dan sebagainya kan bila kita baca satu artikel kan Uh, cuba cari mana mana satu ayat tanya mana satu ayat perintah uh, dan ayat perintah ini ramai yang keliru eh kadang-kadang ayat -kadang, uh, mana satu ayat suruhan mana larangan mana silaan mana permintaan ha uh, ini memang ramai yang uh, pengalaman saya mengajar ramai yang keliru yang mana satu ni ada uh, empat ni uh, kan ha uh, dia tahu ayat perintah tapi tak tahu uh, dia punya apa orang cakap lebih spesifik okey kita teruskan Okey, ragam ayat. Okey, ini contoh ragam ayat iaitu ayat aktif, ayat pasif eh. Ayat aktif, ayat pasif. Okey. Uh, Hamidun menendang bola. Itu ayat aktif. Ayat pasif bola ditendang oleh Hamidun. Oleh Hamidun. Maknanya dekat sini perkataan oleh itu boleh diletak pada kata ganti diri ketiga sebab Hamidun adalah kata ganti diri ketiga. Okey. Kemudian Pak Dol menggali lubang. Lubang digali oleh Pak Dol. Pak Dol juga adalah kata ganti diri ketiga. Itu sebab dia boleh diletakkan oleh. Okey. Dan kemudian Encik Salih menjual kereta terpakai. Kereta terpakai dijual Encik Salih. Ha, macam itulah eh. Ha, maknanya kata ayat negatif Pak Epesi ni memang kita kena kuasai. Okey boleh kita teruskan. Okey. Okey, boleh kita teruskan. Okey, susunan ayat. Okey, susunan biasa, susunan sonsang. Okey, susunan biasa, susunan sonsang ni ramai pelajar yang Pengalaman saya mengajar ramai pelajar tambah ayat Dia terlalu keliru antara ayat aktif, ayat pasif dan susunan biasa Dengan susunan songsang So kadang-kadang uh, ada pelajar yang letak oleh Kadang-kadang dia tambah pula imbuhan Di, tak boleh eh Sebenarnya susunan biasa, susunan songsang ni Dia ibarat uh, macam uh, A letak kat B B letak kat A, itu sahaja okay, Macam pelajar itu sangat rajin, dia ada empat patah perkataan Dekat sini dan perkataan empat patah perkataan Itu perlu di Tukar tempat je Sangat rajin belajar itu. Buat itu, enak sekali. Enak sekali rasa buat itu. Okey, maknanya kalau ada ni berpatah perkataan kat situ. Jangan ditambah yang lain. Ubah tempat Ha, nah, Ubah tempat je. Okey, ini adalah susunan ayat. Okay, Okey, teruskan. Okey, teruskan. Boleh kita teruskan? Okey. Binaan ayat. Okey, binaan ayat, kita sebenarnya terbagi kepada empat eh apabila uh, kita perincikan sebenarnya banyak juga eh uh, perincian dia iaitu bina ayat kita ada ayat dasar kita ada ayat tunggal kita ada ayat terbitan kita ada ayat majmuk okey ayat dasar uh, macam lah fn fn okey fn fa uh, okey ayat tunggal mesti ada subjek dan predikat okey uh, beza dengan kata tunggal eh ayat tunggal lain dengan kata tunggal kalau kata tunggal tadi kita ada terbagi empat suku kata tadi tu kan uh, satu suku kata dua suku kata tu lain eh ah, beza eh morfologi dengan sintaksis. Sintaksis adalah ayat. Okey. Kemudian kita ada ayat terbitan eh. Kita muda, kemudian kita ada ayat majmuk. Ah ayat majmuk kita ada empat ni. Ah jadi uh, Terutama bagi guru-guru eh untuk guru-guru uh, boleh eh perincikan uh, ataupun banyakkan latihan ataupun minta pelajar uh, senaraikan ayat majmuk okey ayat majmuk pancangan dan sebagainya. Maksudnya uh, latihan untuk latihan untuk perincian uh, perkara-perkara berikut sangat penting sangat penting eh jangan terus uh, maksudnya bila kita beri latihan latihan tu tak semestinya berbentuk dalam soalan kita boleh berbentuk dalam uh, pertuturan ataupun uh, uh, artikel dan sebagainya uh, boleh cari ayat daripada situ dan keluarkan okey ha uh, okey ataupun minta pelajar bentangkan kalau kalau dalam kelas kan minta pelajar cari apa yang sebenarnya ayat majmuk gabungan tu apa dia dan sebagainya. Okey boleh kita teruskan. Okey kita teruskan. Okey sintaksis. Okey kita tak ada kita pergi terus berfokus kepada soalan berbentuk sintaksis eh. Contoh satu. Okey, contoh satu eh. Nah, baca petikan di bawah dengan teliti. Tukarkan ayat aktif yang bergaris kepada ayat pasif tanpa mengubah maksud asalnya. Okey, jadi dekat sini eh. Ayat aktif ayat pasif. Masa sangat penting eh. Ha, oh, dia tanya. Okey, sekarang uh, dia beri dalam bentuk petikan. Eh. Petikan ini diambil dan diubah suai daripada uh, Dewan Siswa. Eh. Dewan Siswa. Okey, dia ada ayat yang bergaris tu kita kena keluarkan. Uh, jadi macam mana cara kita nak jawab? Uh, kita pergi kepada cara jawab. Okey, teruskan. Kita pergi slide seterusnya. Cadangan cara menjawab. Okey, cadangan cara menjawab begini. Eh? Ha, okey. Kalau pelajar nak salin semula soalan sebenarnya tak, kalau dalam soalan kata tak perlu tak perlulah ataupun kalau saya kata dalam soalan tak beritahu apa-apa, kita boleh je salin balik soalan dan buat. Tapi ceritanya a buang masa lah sikit kan. Ha, sebab kadang-kadang kita kalau dapat kertas soalan tu kita terus conteng apa semua terus beri jawapan. Ha, terus dia senaraikan tiga perkara begitu. Be, seperti yang dalam peparan lah. Okey. Kita tengok contoh soalan yang kedua. Okey. Sintesis uh, contoh dua. Okey. Uh, bina enam ayat tanya yang lengkap dengan menggunakan kata tanya yang betul. Okey. Kata tanya digunakan hendaklah bersesuaian dengan frasa yang berhuruf condong. Okey. Dekat sini ada beberapa huruf condong yang diberikan iaitu di Dewan Sekolah dan di pelajar diminta untuk membina ayat tanya. Ha, begitulah. Dan soalan sebenarnya boleh keluar macam-macam eh daripada pendidikan yang saya berikan tadi dengan pecahan-pecahan dari dalam bahagian sintaksis. Boleh jadi tanya eh. Aa, apakah jenis ayat tanya? Ada, apakah jenis ayat aa, aa, ayat tu jenis-jenis ayat? Okay. Ayat tu ayat apa? Ayat perintah ke? Ayat tanya ke? Dan sebagainya. Okay. Jadi aa, daripada contoh soalan ini kita tengok bagaimana cara untuk menjawab. Okey bagian sintaksis. Okey teruskan. Kita tengok bagaimana cara cadangan cadangan jawab eh. Cadangan cara menjawab iaitu a uh, yang ini kita minta senaraikanlah supaya nampak lebih jelas. Ha uh, sebab a uh, ataupun kadang kadang saya jumpa pelajar dia gariskan eh dia gariskan daripada ayat yang dibuat tu digariskan. Ah uh, sebenarnya lebih cantik kalau kita senaraikan semula sebab tak panjang pun. Ha uh, di dewan sekolah. Okey mana bila disuruh bina ayat tanya Okey, di manakah kebiasaannya lokasi perhimpunan rasmi pada hari penambah sekolahan setiap minggu? Ah itu antara soalan bahagian sintaksis lah dan kalau dia minta enam, ah, enam lah kan kat situ ada senarainya. Okey. Okey, sebelum saya mengakhiri eh, bahagian sintaksis ini, aa, saya buka untuk soalan bahagian sintaksis. Insya-Allah apa-apa yang boleh saya bantu. Cikgu bagaimana kita hendak mengenal pasti kata majmuk? Aa, kata majmuk ni tadi kalau kita aa, tengok bahagian aa, bahagian nota yang saya oh aa, nanti insyaAllah allah eh, dibekalkan untuk aa, ayat majmuk tu aa, memang kita akan ada eh aa, ada pendetailan dia di situ. Aa, okay. okey. Uh, ayat majmuk eh ayat majmuk kita ada ayat majmuk gabungan ada majmuk pancangan uh, yang ini sebenarnya kalau ikutkan uh, nota ni panjang juga ni uh, jadi sebenarnya tak ada masalah pun kalau pelajar ingin lebih faham uh, kalau kita google pun sebenarnya dah boleh banyak eh banyak maklumat yang kita boleh dapat eh ayat majmuk uh, yang pas yang pasti ayat majmuk ada empat bahagian dan cuba cari secara detail eh yang dikatakan ayat majmuk uh, ayat majmuk yang empat ini itu apa tak ada masalah eh uh. Ya, cuma kena bezakanlah bila ayat itu mesti adalah bahagian sintaksis. Ayat pasif D oleh wajib letak ke? Ha, okey. Ah uh, ini yang saya katakan bahawa apabila kita nak jawab soalan ayat aktif, ayat pasif, eh, kita kena faham kata ganti diri satu, dua dan tiga. Eh, hanya kata ganti diri ketiga sahaja yang wajib letak di dan oleh. Eh, ha, uh, contohnya, Hmm, Ali membasuh baju. Ali tu katakan diri dia ketiga. Baju dibasuh oleh Ali. Ha, begitu. Eh? Tapi kalau kita letak saya membasuh baju. Kita tak boleh cakap baju dibasuh oleh saya. Tak boleh. Kenapa? Sebab saya adalah kata ganti diri pertama. Apa yang kita boleh buat apabila kita nak pasifkan ayat saya membasuh baju, kita boleh pasifkan menjadi baju saya basuh. Yeah. Dia tak boleh letak oleh dan di itu uh, sebab bila ayat aktif ayat pasif ni memang kena faham kan. Eh, ayat aktif ayat pasif kena faham kan kata ganti diri satu, dua dan tiga. Okay. Jadi kita mungkin uh, cikgu nota nanti cikgu bagikan insyaAllah. Okay, rasanya cukup untuk hari ini daripada perkongsian saya. Semoga sedikit perkongsian yang saya berikan tadi memberikan manfaat untuk semua insyaAllah. Okey, sebarang kekurangan daripada saya, saya mohon maaf. Okey, uh, semoga uh, dapat sesuatu lah pada hari ini insyaAllah. Okey, terima kasih. Baiklah, terima kasih kepada uh, panel kita yang pertama. Yang pertama uh, nampaknya kita masih mula membuka bu tiga lagi soalan, soalan daripada hadirin jika ada. Jika ada. Okey baiklah soalan daripada Nadia, cikgu yang akhir tadi yang bahagian sintaksis contoh dua tu kalau kita tak buat uh, full jawapannya kira betul ke salah? Maksudnya jawapan kita ada tertinggal beberapa perkataan dan tidak mengikut skema jawapan? Ah oh, Tak boleh, oh, tak boleh sebabnya kalau ikutkan soalan akhir tu adalah uh, soalan bahagian sintaksis eh bahagian sintesis bina ayat bina ayat tanya kan uh, kalau bina ayat tanya tu uh, mesti kena jawab uh, apa dia tak semestinya ikut skema kalau buat ayat tu tak semestinya ikut skema yang penting ayat tu uh, selaras tak dengan apa ni uh, jawapan yang dikendaki. maksudnya kalau misalnya kata soalan itu uh, contoh soalan tadi ialah ah uh, perhimpunan rasmi tu kan uh, contohnya di dewan sekolah Uh, kan? Contohnya kita cakap di mana uh, kalau ikutkan dalam yang contoh skema siberi iaitu di manakah kebiasaannya lokasi perhimpunan rasmi diadakan pada hari pertama persekolahan setiap minggu. Uh, dekat situ kalau misalkan pelajar tak jawab keseluruhannya mungkin markah akan diberi separuh lah. Uh, kita uh, daripada segi penskoran secara keseluruhannya saya tidak boleh mengulas sekalian secara lanjut lebih mendalam kerana uh, kita pun belum didedahkan dengan Uh, skoran eh jadi dan satu lagi ialah pelajar kena hati-hati bila menjawab sebab uh, bila dalam penandaan eh penandaan kadang-kadang dia sentiasa berubah uh, tapi apabila kita berubah kepada KSSM ni uh, bagi saya satu cabaran yang agak uh, agak mencabar kenapa sebabnya kita ini kali pertama kita baru nak melalui satu fasa yang baru iaitu fasa KSSM ok insyaAllah. Baiklah jika ada lagi soalan terima kasih kepada panel dan uh, yang mengajukan soalan sebentar tadi jika ada lagi dua soalan okay, kalau ayat tanya tadi wajib ada tanda tanda soalan. kalau ayat tanya okay, baik Kata kalau ayat jawapan tak pun, ikut susunan wajib. ayat hmm soalan kalau ayat tanya wajib aku aishnor 2006 kalau jawapan tak ikut susunan ayat boleh mengurangkan markah ke Buat masa ni tidak. Daripada penerangan yang disampaikan kepada saya dalam penataran format baru KSSM, jawapan tidak semestinya ikut turutan. Itu diterima. Okey baik. Seterusnya dari Puan Zaliha Muhammad Yassin. Terima kasih Puan. Cikgu saya parent ni. Maaf baru join dengar-dengar ni sebab anak tak dapat ikut. Kalau peribahasa, Mak yang belajar, Alhamdulillah. Okay. Kalau peribahasa tertinggal satu perkataan tapi masih membawa maksud, boleh ke dapat markah? Terima okay. kasih. Okey, soalan yang bagus. Terima kasih. Uh, peribahasa ni sebenarnya kita sangat kena hati-hati eh. Sebenarnya dalam bahagian uh, bahagian uh, apa ni format kertas dua ni, kita ada bahagian peribahasa soalan nombor lima sebenarnya eh. Dan soalan peribahasa ni saya sentuh sikit di mana peribahasa ni Sebenarnya telah didaftarkan uh, di bawah Dewan Bahasa dan Pustaka Jadi kalau peribahasa itu salah kita tak terima uh, Dalam peribahasa biasanya kita ada berlaku penegasan dekat situ Eh Walaupun tertinggal satu patah perkataan atau peribahasa itu terbalik Atau tak sampai uh, walaupun ayat dia macam betul kan Tapi kita tak terima Uh, Kebiasaannya kita begitu sebab peribahasa memang kita detailkan sebab peribahasa adalah jawapan yang kita terima sebagaimana yang telah didaftarkan di Dewan Bahasa Pustaka. Okey, harap uh, menjawab soalan. Okey, baiklah. Tuan-tuan uh, dan puan-puan serta anak didik sekalian begitulah tadi perkongsian ilmu yang sangat bermanfaat daripada Cikgu Maisara Ahmad. Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih Semoga amanat dan perkongsian yang diberikan mampu menjadi suntikan kepada anak didik sekalian untuk menjawab dengan cemerlang pada bahagian sintaksis dan morfologi dan bahagian yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan serta anak didik sekalian disarankan dapat mengikuti siri webinar ini kerana isi jadi sediakan untuk semua peserta program kita pada pagi ini. Terima kasih diucapkan kepada panel kita yang aa, pertama. Cikgu Mai Sarah Ahmad. Baiklah. Suka juga saya ingatkan kepada anak didik sekalian serta para pendidik bahan webinar pada hari ini boleh dimuat turun melalui pautan tablet yang akan dikongsikan. Baiklah. Seterusnya atau cara pada pagi ini diteruskan lagi dengan perkongsian yang akan disampaikan oleh seorang lagi panel jemputan yang hebat dan berpengalaman. Beliau ialah Cikgu Junaidah binti Muhammad merupakan anak jati daerah Segamat Johor mula berkhidmat sebagai guru di SMJK Sewa Segamat pada 9 Jun 1997 selama 21 tahun beliau mula bertugas di SMKA Segamat pada 12 November 2018 sehingga kini. Cikgu Junaidah binti Muhammad akan membuat perkongsian bagi soalan 6 dan soalan 7 Kertas 2 bahagian B petikan umum dan petikan sastra Dengan segala hormatnya dipersilakan Terima kasih, Alhamdulillah okay. Okay. Uh, Terima kasih kepada moderator kita hari ini, Cikgu Hazwani binti Huzaini dari SMK Agama Pago Rakan panel, Cikgu Maisarah binti Ahmad dari SMK Agama Haji Umar Yasin Yang telah membentangkan aspek morfologi dan sintaksis Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi, salam sejahtera kepada anak-anak didik Warga pendidik, ibu bapa, tuan-tuan dan puan-puan sekalian uh, Saya Junaidah B.D. Muhammad uh, Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Segamat InsyaAllah akan menyambung bicara ilmu kita pada hari ini uh, Tentang Kertas 2 Bahagian Petikan uh, Umum dan Petikan Sastra okay, Kita teruskan ya Okey uh, Untuk makluman bahagian B sama seperti bahagian A 35 markah soalan 6 ya berpandukan petikan umum sama ada daripada rencana um, akhbar, eh berita uh, atau laporan daripada mana-mana surat khabar rujukan daripada surat khabar majalah atau buku ilmiah yang lain dan peruntukan markahnya 12 markah okey soalan 7 uh, petikan sastra sama ada puisi Uh, puisi uh, tradisional seperti pantun, syair, gurindam atau puisi moden iaitu sajak ataupun uh, petikan cerpen, eh, petikan drama uh, sama ada daripada buku yang anak-anak kaji di tingkatan 4 atau 5 atau mana-mana buku, antologi uh, yang lain. Ya, dan kutukan markahnya setakat ini 13 markah. Okey, soalan novel. Ada dua soalan di situ. Soalan novel daripada lapan buah novel uh, mengikut zon. Kita ada empat zon, jadi ada lapan novel. Untukkan markahnya sepuluh. Okey, kita teruskan ya dengan petikan umum. Okay, soalan petikan umum, soalan enam. Soalan enam pecahan empat soalan kecil. Jadi ya eh, anak-anak kena banyak-banyak bersabar menjawab kertas dua ni ada sembilan soalan soalan besarnya sembilan, pula bagaimanapun ada soalan-soalan yang kecil. Jadi setiap uh, soalan itu ya eh, sabar jawab dengan baiknya eh, supaya setiap markahnya kita dapat. Uh, jangan cicir walaupun satu markah. Okay, uh, soalan satu dua markah soalan maksud uh, dua markah maksudnya buat satu ayat sajalah memadai. Ya. Yeah. Okey, soalan tiga, soalan berdasarkan petikan, cari jawapan. Carilah sampai jumpa. Uh, sebab itu uh, saya lebih suka kalau anak-anak menggunakan pembaris. Ada pembaris kan? Letak pada petikan tu. Baris demi baris untuk mencari isi ataupun untuk mencari jawapan untuk soalan dua. Eh, okay. itu soalan berdasarkan petikan. Okey, soalan tiga ialah soalan uh, soalan kemahiran berfikir. Uh, kena fikir cari maklumat dalam minda, tuliskan jawapan. Eh, mengikut kehendak soalan. Uh, soalan tiga kena fikir sendiri. Eh, kena fikir sendiri. Cari jawapan dan tulis. Uh, dan saya sangat pasti anak-anak yang dah berusia 16-17 tahun sebenarnya dah ada banyak maklumat dalam minda. Sangat banyak. Eh, cuma anak-anak kena pandai ataupun kena ada kemahiran bagaimana mengeluarkan maklumat tersebut dengan cara yang betul supaya orang lain yang mendengar, orang lain yang membaca faham apa yang kita maksudkan. Okay, dan soalan empat ialah soalan uh, penyelesaian masalah, diberikan situasi dan uh, diminta anak-anak untuk menye menyenaraikan, memberikan langkah-langkah uh, penyelesaian, eh cara. Uh, selalunya caralah. Okey, seterusnya kita lihat ya. Ah eh. uh, soalan Enam. Okey, kita terus pada soalan enam. Ini seperti kata uh, Cik Maisara tadi apa? Uh, baca arahan soalan. Okey, arahan soalan. Baca bahan satu dan bahan dua setakat ini. eh, uh, Ada bahan satu, ada bahan dua. Selalunya uh, petikan yang diberikan dengan teliti. Kemudian jawab soalan-soalan yang berikutnya dengan menggunakan ayat anda sendiri. Okay, itu arahan soalannya. Okey, ini kita lihat bahan satu bahan petikan umum. Jom kita baca sama-sama. Ya, Aa, Jangan ngantuk tau. Teman saya sehingga akhir rancangan. Okey, bahan satu. Dalam semester tiga, sewaktu belajar di universiti, saya menghadapi masalah keuangan kerana bapa saya sakit. Aa, dia tak, tak cukup duit. Okey. Jadi, saya berhasrat menjual jeans kepala kain itu walaupun menyayanginya jenis kepala kain ini uh, kain yang jenis tebal yang berkualiti baik ya okey saya mengiklankan jenis tersebut dalam akaun media sosial di mana di media sosial okey belum sampai seminit bertalu-talu mesej saya terima masing-masing menawarkan harga yang lumayan lebih mahal daripada harga beli okey daripada peristiwa itu saya mendapat idea ah ha, tu soalan maksud tu untuk mencari jin-jin kepala kain melalui penjual bandel dan orang perseorangan. Kemudian saya jual secara dalam talian untuk meningkatkan pengetahuan tentang perniagaan dalam talian saya belajar tentang beberapa perkara. Antaranya, saya belajar melalui internet cara-cara mengambil foto barang jualan yang menarik. Saya juga belajar teknik penulisan iklan daripada seorang kawan Foto yang menarik dan kata-kata yang memikat penting dalam jualan melalui media sosial. Okey. ini petikan daripada buku teks. tingkatan 5 lima. Eh, kalau macam pernah dengar, pernah terbaca atau dalam buku teks, anak-anak. Okey, bahan yang kedua masih tentang uh, perniagaan pakaian terpakai. Yeah. Pada mulanya sekadar suka-suka, uh, kan? Tadi uh, sebab duit tak ada uh, masalah keuangan. Okey uh, yang ini usahawan muda ini memulakan perniagaan secara suka-suka Saya telah menjual baju sendiri melalui laman sosial Setelah mendapat sambutan yang menggalakkan Saya terfikir adalah lebih baik sekiranya saya membesarkan perniagaan saya Dengan membeli pakaian terpakai daripada jiran Kini usaha saya sejak Mac 2014 ternyata berbaloi katanya Wan Mi menyimpan pakaian yang dibeli di rumah ibunya di Banting, Selangor. Beberapa bulan setelah menjalankan perniagaan itu, rumah ibunya telah penuh. Eh, oleh itu, beliau membuat keputusan untuk menyewa kedai bagi menyimpan semua baju yang dibelinya. Beliau menyewa kedai berkenaan yang menjadi lokasi utama penjualan pakaian terpakai di Jenjarum sejak 2, uh, Februari 2015. Bermula dari situ, beliau telah melebarkan sayapnya ke Sabah. Di negeri bawah bayu itu, terdapat tiga cawangan kedainya yang terletak di Tawau dan satu lagi di Lahad Datu. Okey, kalau kita lihat tajuk kan, okay, dipetik dan diubah suai daripada ringgit Malaysia 60 modal tauke bandel. Ah, ha, dah jadi tauke dah dia. Okey, kita teruskan kepada soalan satu, soalan maksud berdasarkan bahan satu. Ya, berdasarkan bahan satu. Berikan maksud, mendapat idea. Okey, dua markah. Okey, uh, antara tips untuk menjawab soalan ini, tulis maksud sahaja. Tak perlu huraikan. Ya, uh, mendapat idea untuk apa? Uh, untuk kerana tak perlu huraikan. Hanya satu ayat saja. Ya, memadai. Untuk dapat dua markah penuh. Ya. Okey. Uh, tulis ataupun tukar perkataan dalam soalan Dengan perkataan sinonim yang lain atau yang sama maksud eh, Sebiji, sedebuk sama maksud Dengan uh, perkataan yang ada dalam soalan Okey seterusnya kalau dua perkataan dalam soalan Anak-anak uh, tukar juga kepada dua atau tiga perkataan uh, Jangan hurai. Okey dan semestinya lah untuk menjawab soalan pemahaman mesti ayat gramatis. Apa ayat gramatis? Ayat yang ada subjek, ada predikat dan ayat yang mengambil sebahagian daripada soalan. Okey, kita lihat jawapan. Mendapat idea, eh mendapat idea bermaksud mendapat maksudnya beroleh idea, okey sama ada buah fikiran atau gagasan. Dua markah. Mendapat idea bermaksud beroleh gagasan. Dua markah. Jangan sambung kalau sambung Mendapat idea bermaksud beroleh gagasan untuk berniaga kosong markah. Ya, sebab soalannya berikan maksud. Ha, kena faham betul-betul soalan ya. Okey, sekiranya aa, perkataan mendapat tu aa, macam was-was. Apa ya, eh? perkataan yang sama dengan mendapat, uh, jangan tukarlah. Mendapat kita tak tukar, mendapat buah fikiran, satu markah. Mendapat gagasan, satu markah. Kalau mendapat tu kita tukar beroleh, tapi idea tak tukar, satu markah. Ya, syaratnya kita mengekalkan satu perkataan yang ditanya dalam soalan. Tetapi kalau kita tukar dua-dua, contoh ya, kita tukar dua-dua, mendapat idea, kita pun tulis, mendapat idea uh, bermaksud beroleh pendapat. Beroleh betul, pendapat salah. Maka markahnya kosong. Oh Okey, hati-hati ya anak-anak. Okay, hati -hati ya, Okay, saya teruskan dengan soalan dua. Soalan dua ialah soalan petikan ataupun soalan berdasarkan bahan. Okay, merujuk bahan satu dan bahan dua, nyatakan persamaan dan perbezaan tentang perniagaan pakaian terpakai oleh kedua-dua usahawan muda tersebut. Okay, mesti rujuk petikan. Ha, yang ini saya kata guna pembaris tu. Ha, letak pembaris kat situ, tengoklah satu persatu InsyaAllah selalunya deria, deria mata awak dengan deria ke-6 InsyaAllah dapat mengenal pasti mana jawapannya Okay Cari satu persamaan dan cari satu perbezaan Kalau persamaan kita boleh gabung Persamaan, persamaan perniagaan pakaian terpakai Kita boleh gabung Tapi kalau beza kena ada dua ayat Bahan satu apa dia, bahan dua apa yang berbeza Kita kena bezakan eh sama juga kalau kita nak bezakan Ali dan Abu. Apa persamaan Ali dan Abu? Kedua-duanya uh, rajin. Okey. Apa perbezaan Ali dan Abu? Ali suka makan nasi goreng. Abu suka makan mi goreng. Ha sebab makan ni pagi-pagi ni dah lapar dah kan? Okey. Kalau kita lihat bahan satu, soalan dua, jawapan mesti ada dalam petikan bahan satu atau dan bahan dua. Okey. Uh, kalau warna biru tu, uh, saya menghadapi masalah keuangan, itu perbezaan. Okey, kemudian uh, warna ungu, saya mengiklankan jin tersebut dalam akaun media sosial. Eh, dia eklankan jeans. Okey, kita lihat bahan dua. Eh. Okey, kita teruskan dengan bahan dua. Okey, warna biru tu, uh, pada mulanya sekadar suka-suka. Itu -suka. uh, bezanya. Satu, uh, sebab masalah keuangan satu kerana suka-suka. Ha, sekadar suka-suka. Okey, uh, kemudian yang warna ungu tu persamaan. Okey, yang dekat atas tu kita lihat uh, menjual jeans. Tapi uh, dalam bahan dua, menjual baju sendiri. Baju dengan jeans sama tak? Tak sama kan? Tetapi dalam kelompok pakaian. Okey, kita gabungkan jawapan. Okey, jawapan kita lihat. Okey. Persamaan kita gabung, bahan satu, bahan dua kita tak sebut pun Anak-anak yeah. tak sebut terus tulis persamaan perniagaan pakaian tersebut adalah menjual pakaian di media sosial Ikutlah uh, paka menjual pakaian di laman sosial, uh, boleh yeah. Tapi ambil perkataan dari mana-mana bahan uh, Kerana ini soalan dua, soalan dua sebab soalan dua pun uh, Sudah ditulis dekat situ, merujuk uh, Merujuk, yeah. dah ada dekat situ jadi gunakanlah merujuk tu. Uh, merujuk maksudnya merujuk bahan. Ambil daripada bahan satu dan bahan dua. Okey perbezaan uh, baru kita asingkan. Perbezaan dalam bahan satu, usahawan memulakan perniagaan kerana mengalami masalah keuangan. Okey, manakala dalam bahan dua, usahawan muda memulakan perniagaan secara suka-suka. Satu persamaan, satu perbezaan. Eh, kita berikan, jadi dapatlah markah penuh tiga markah. Okey, ini soalan petikan. Berdasarkan petikan bahan satu dan bahan dua, cari jawapan dalam petikan. Okey, kita teruskan dengan soalan. Okey, sebelum soalan tiga kita lihat panduan penskoran. Ini yang di, diberikan oleh, dibekalkan oleh lembaga untuk soalan tiga markah. Ha, ini syarat-syaratnya. Macam mana nak dapat tiga markah? Isi mesti cukup. Isi cukup berapa? Dua. Ha, syaratnya mesti ada dua perkara ni. Isi cukup ayat gramatis. Apa maksud ayat gramatis? Ada subjek, ada predikat dan ambil sebahagian daripada soalan. Ha, contoh, siapakah nama awak? Okey, nama saya Junaidah binti Muhammad. Itu ha, ayat gramatis. Dapatlah tiga markah. Markah penuh. Okey. Uh, kalau dua markah macam mana? Isi cukup, ada dua isi, tapi ayat kurang gramatis, kurang cantik, uh, tak berapa uh, elok susunannya. Yeah? Ada kesalahan ejaan, ada kesalahan bahasa. Tadi dah belajar uh, apa uh, sintaksis dan morfologi kan? Uh, kalau ada kesalahan, okay, markahnya dua. Okay, untuk uh, markah dua juga jika isi tak cukup bagi satu isi je, okay? Tapi ayat gramatis Maka dapatlah dua markah Okay uh, Kalau isi tak cukup Dah lah tak cukup kan bagi satu Ayat pula tak cantik Maka dapatlah satu markah Okay Itu untuk tiga markah Untuk soalan empat markah Ya Isi cukupnya tiga Dan ayat mesti gramatis Ayat gramatis apa? Ayat yang ada subjek Ada predikat Dan ambil sebahagian daripada soalan ha, Ni saya suka ulang-ulang Eh, Perkara yang kita ulang-ulang InsyaAllah melekat dalam minda Okey, empat markah, tiga isi cukup. Okey, kalau isi cukup tapi ayat tak berapa cantik, eh ayat kurang gramatis, ayat tak lengkap. Okey, tiga markah. Okey, uh, isi tak cukup, dua bagi dua isi atau satu isi saja tetapi ayatnya gramatis. Uh, dua markah dan dapat satu markah jika isi tak cukup, ayat pun tak berapa gramatis, ayat kurang gramatis. Jadi dapat satu markah. Okey, itu panduannya. Kita lihat eh, nanti uh, apabila jawab Soalan pemahaman, tengok markah Tengok markah nanti akan Memandu anak-anak untuk Menulis berapa jumlah isi. Okay, soalan tiga Soalan tiga ialah soalan Kemahiran berfikir Ya, kemahiran berfikir ni ada ni, apa dia pendapat anda Haa, ada perkataan tu Okay, Aa, soalan Perniagaan pakaian terpakai Mempunyai banyak faedah seperti memperoleh keuntungan yang lumayan ha, Itu dah ada dalam soalan Jangan salin ya, kalau salin kita tak, tak dapat markah Apakah, ya, pada pendapat anda Apakah faedah-faedah lain perniagaan pakaian terpakai ini Okey, uh, tiga markah Kata arahan apakah yeah. Okey, kalau kita lihat Selalunya kata arahan uh, seperti apakah nyatakan, berikan, senaraikan. Eh selalunya uh, kata arahan ini hanya memerlukan anak-anak menulis isi sahaja. Tapi isi kena lengkaplah. Eh isi lengkap dan tidak perlu dihuraikan dengan panjang lebar. Kalau nak hurai juga rasa macam sikit tak puas hati kan? Nak hurai juga okey gunalah uh, apa ni kita kata uh, kata hubung ya yeah, yang kita gabungkan dalam uh, apa ni akronim suka S U K A eh supaya untuk kerana agar ha, contoh um, cara untuk menggalakkan masyarakat uh, mengamalkan budaya membaca okey uh, mengadakan kempen uh, ada ada subjeklah eh uh, pihak kerajaan menganjurkan kempen kempen apa tak boleh umum kempen membaca okey tak puas hati nak sambung Okay, untuk memberi kesedaran tentang kepentingan membaca kepada masyarakat. Cukup nah, cukuplah tu eh, yang jelas. Jawapannya kena jelas. Ya. Jangan bagi yang umum. Ha, nah, okey. Okey, soalan tiga. Soalan tiga tadi, soalan kemahiran berfikir. Okey, apa faedahnya? Menjual pakaian terpakai. Okey, hanya memerlukan modal yang kecil. Satu, bekerja tidak terikat dengan masa. Dua, sebenarnya kalau dah berhenti dekat masa dah dapat tiga markah sebab ada dua isi dan ayat gramatis. Okey, uh, tambahan kalau tak uh, kalau ada masa dan anak-anak ada banyak idea, bagilah tiga isi. Kalau ada satu isi salah, isi satu salah. Isi dua dan tiga masih betul, maka peluang untuk dapat markah penuh tiga markah masih boleh dapat tiga markah penuh. Okey. Bebas bekerja tanpa arahan ketua sebab sendiri jadi bos kan, bekerja sendiri. Okey. Jadi isi cukupnya dua Ayat gramatis kita ambil sebahagian daripada soalan ha, ni sebahagian daripada soalan ni kita dah ambil Haa ini yang maksudnya ayat gramatis Kita dah ambil dah daripada -dari sini Maka ayat ini ialah Haa uh, ayat yang gramatis Okey ya yeah. Okey kita teruskan dengan soalan yang seterusnya Soalan empat Okey soalan empat ialah soalan penyelesaian masalah Okey diberikan situasi Kejayaan anak muda dalam bidang perniagaan telah memotivasikan anda untuk menceburi bidang perniagaan okay. Sekiranya anda ingin berniaga, uh, sekarang tau maksudnya uh, awak sedang belajar ni, anak-anak sedang belajar Tapi nak berniaga, uh, tu maksudnya dalam situasi sekarang uh, Jangan andaikan akan datang ni, eh. nanti nak jual apa Uh, nak buka restoran, nak jual uh, laptop, itu uh, akan datang Tapi soalannya merujuk pada situasi sekarang Okay, kalau nak berniaga, nyatakan jenis barangan yang ingin dijual uh, Jenis barangan dan berikan alasan pilihan anda tersebut Okay, kita pun sebut eh, nak jual apa Saya ingin uh, menjual makanan segera Okay, alasannya apa? kerana perniagaan ini tidak memerlukan modal yang besar. Okey, satu isinya. Okey, makanan segera seperti sandwich banyak permintaan. Anak-anak muda suka. Ya. Jadi, isi kedua. Dan makanan ini mudah disediakan. Okey, guna roti, okey, ada bahan kat dalam, okey, mudah disediakan. Susun cantik-cantik dalam aa, bekas yang cantik, yang kemas, maka dapatlah aa, kita jual, eh. Jadi ada tiga isi cukup markah penuh tempat markah eh sebab ayatnya gramatis. Okey. Ah uh, beri jab, uh, berikan jawapan dari aspek yang berbeza eh. Uh, tiga isi maksudnya da, uh, jawapan dari aspek yang berbeza. Uh, contoh makanan segera uh, seperti sandwich banyak permintaan. Uh, jangan sebut uh, jangan tulis lagi apa? Uh, ramai anak muda suka membeli Uh, makanan segera seperti sandwich uh, Suka Membeli dengan banyak permintaan Sama, jadi uh, isi itu Setara, kalau tulis dua-dua Hanya dikira satu isi uh, Rugilah, cari isi yang uh, Dari aspek yang berbeza Tulis isi daripada aspek yang Berbeza, okey uh, Kita dah habis petikan umum ya, Ada empat soalan Okey uh, Saya teruskan dengan petikan sastra Petikan sastra sama seperti petikan umum ada empat soalan. Okey. Empat soalan. Uh, dan jumlahnya uh, ada sedikit berbeza. Sikit je. Satu makah je yang berbeza. Okey. Soalan satu. Soalan maksud. Soalan dua. Berdasarkan petikan. Cari bahan dalam petikan. Dalam bahan satu, bahan dua, pasti ada jawapan. Okey. Soalan tiga ialah soalan Uh, kemahiran berfikir. Okey jawapan dalam minda awak. Uh, Okey soalan empat ialah soalan penyelesaian masalah. Diberikan situasi dan anak-anak perlu cari uh, fikirkan uh, jawapan dan langkah penyelesaian. Okey. Saya teruskan ya. Uh, Okey petikan sasra uh, ada petikan. Uh, Okey ada petikan dan ada soalan. Okey, soalan tujuh arahannya sama. Baca bahan satu dan bahan dua dengan uh, yang diberikan dengan teliti. Kemudian jawab soalan-soalan yang berikut uh, dengan menggunakan ayat anda sendiri. Okey, petikan pemahaman. Okey, petikan uh, yang pertama. Okey, daripada cerpen Kaduk ayam dan raja. Okey, hasil tulisan Zurina Hassan. Okey, kita baca sama-sama ya. Hakim, okay, watak utama, hakim merancang agar tanah Pak Kaduk dapat dimanfaatkan. Dia memutuskan untuk menternak ayam secara pertanian kontrak dengan sebuah syarikat besar. Syarikat ini beroperasi dan terkenal di seluruh dunia sebagai Global Chicken. Global Chicken menubuhkan cawangan di Malaysia dengan nama rangkaian Jasa Agriculture atau nama singkatnya Raja. Hakim membuat keputusan, okey soalan maksud memasuki bidang penternakan berdasarkan beberapa faktor. Dia selalu sangat mendengar para menteri dan para uh, pakar ekonomi berkata pada masa sekarang ini kerajaan sangat mementingkan aktiviti pengeluaran makanan. Negara mesti mengeluarkan lebih banyak makanan. Okey, tu petikannya. Okey, seterusnya. Ini bahan dua, Bahan dua daripada petikan drama Kalau daripada cerpen dan drama Anak-anak boleh ambil um, isi atau jawapan uh, Dan terus salin Tapi kalau daripada puisi uh, Sama ada sajak Atau puisi tradisional Seperti pantun, syair, gurindam Hati-hati ya -hati, eh, uh, Perkataan itu perlu diubah Perlu diubah dan ditukar dalam bentuk ayat yang gramatis Kerana puisi bukan ayat eh? Puisi ini bebas Ha, eh, bebas daripada uh, struktur atau hukum tatabahasa kadang-kadang ada satu perkataan menjadi satu baris itu puisi okey ni aiman yang berkata eh aiman daripada drama berkhidmat untuk negara oleh afiq zukanain adam eh antologi tingkatan 4 okey aiman eh kalau tak silap aku ini syufia murid yang sentiasa mengasingkan diri dan tidak bercampur dengan orang lain tapi macam mana dia boleh terpilih menjadi pelatih terbaik Wirawati untuk gerak uh, untuk kem gerak khas Desa Rujuhor? Pelik, pelik. Ini pula ada gambar Ziman. Sini ada sekolah aku. Setahu aku, dia ni kuat makan dan tidur. Tapi dia pun dah berjaya menyertai PLKN. Ini mesti ada sesuatu yang yang istimewa semasa program dijalankan sehingga kawan-kawan aku boleh berubah. Kalau begitu, aku juga akan sertai PLKN dan buktikan bahawa aku juga mampu berdikari. Ya, aku akan menyahut seruan berhikmat untuk negara tercinta. Okey, jadi ada dua bahan. Ya. Daripada dua bahan ni, kita akan jawab soalan. Ha, soalan satu, seperti soalan perpetikan umum, berdasarkan bahan satu, berikan maksud. Soalan maksud. Dua markah. Okey, tipsnya sama. Tulis maksud sahaja, jangan, jangan hurai. Uh, ingat tu ya, eh? jangan tulis panjang-panjang. Uh, soalan membuat keputusan, tukar je. Membuat keputusan tu dengan dua perkataan lain yang sinonim, yang sama sebijik sedebuk dengan perkataan uh, tersebut. Okey, dua perkataan uh, dalam soalan, tukar juga kepada dua atau kepada tiga perkataan, jangan hurai dan gunakan ayat gramatis. Apa ayat gramatis? Ambil sebahagian daripada soalan, Mesti ada subjek dan mesti ada predikat. Okey, membuat keputusan, membuat maksudnya melakukan, melaksanakan. Okey, membuat keputusan bermaksud melakukan ketetapan. Dua markah. Jangan hurai. Okey. Uh, seterusnya kalau kita was-was. Okey, membuat tu kita tahu, melaksanakan, melaksanakan kita ambil balik semula soalan, melaksanakan keputusan. Jadi dapat satu markah. Satu perkataan kita ubah, betul. Dan satu lagi perkataan kita ambil daripada soalan. Anak-anak eh? kena faham tu. Macam mana nak dapat satu markah. Uh, ubah keputusan, okay. Membuat kita salin. Membuat keputusan bermaksud membuat ketetapan. Dapat satu markah. Eh? Tetapi kalau kita ubah, membuat keputusan, kita ubah dua-dua. Satu jawapan betul, satu jawapan salah. Berapa dapat? Kosong markah. Eh? Membuat keputusan bermaksud melaksanakan pilihan. Melaksanakan betul pilihan salah. Maka markahnya kosong. Eh, hati-hati tu. Um, kalau rasa yakin, tukarlah. Uh, tukar satu. Ya, rasa yakin dua, tukar dua. Eh? Keputusan ni maksudnya kita dah buat. Bukan pilihan lagi. Kita ada dua pilihan. Nak A ke B, pilih A. Ha, A tu keputusan kita. Tak pilih dah lagi pilih A tu jangan pusing-pusing tengok B. Ha, contohnya macam itulah. Okey Okay, soalan dua ialah soalan petikan berdasarkan bahan. Okay, ha, soalannya berdasarkan semua bahan. Nyatakan sebab-sebab watak utama menyahut seruan kerajaan. Empat markah, besar ni markahnya. Jadi perlu ada tiga isi. Ya, yeah. untuk soalan dua ingat. Soalan dua Pembaris. Uh, gunalah pembaris. Cari jawapan. InsyaAllah ada. Jawapan ada dalam petikan bahan satu dan bahan dua. Okey. Cari jawapan dalam bahan satu dan bahan dua. Okey. Uh, semasa menulis anak-anak kena asingkan jawapan. Ya. Yeah. Kena asingkan jawapan. Jangan gabung sebab ini bukan soalan persamaan. Ini soalan nyatakan uh, guna uh, kata arah. Kata arahannya nyatakan. Eh. Tak perlu huraikan. Nyatakan sebab-sebab watak utama menyahut seruan kerajaan. Asingkan jawapan. Okey, dalam bahan satu, apa sebabnya? Dalam bahan dua, apa sebabnya? Okey, kita asingkan jawapan. Dan ayat mesti gramatis. Apa ayat gramatis? Ambil sebahagian daripada soalan. Mesti ada subjek dan predikat. Okey, kita terus pada bahan satu. Okey, ini jawapannya. Okay, soalan tadi tanya okey soalannya sebab-sebab watak utama menyahut seruan kerajaan. Ha. Menyahut seruan kerajaan untuk eh hakim menyahut seruan kerajaan untuk memasuki bidang penternakan. Ah ha, ambil jelah perkataan tu. Ah ha, kataan tu daripada novel. Ya. Yeah. Ha, kemudian kerajaan sangat mementingkan aktiviti pengeluaran makanan isi dua Isi tiga, negara mesti mengeluarkan lebih banyak makanan. Ada tiga isi dalam bahan satu. Okay, kita lihat bahan dua. Okay, bahan dua jawapannya di bawah. Mengapa watak utama menyahut seruan kerajaan untuk membuktikan bahawa dirinya mampu berdikari? Ha, kata ganti nama tu tukarlah. Untuk membuktikan bahawa dirinya mampu berdikari. Anak-anak eh? kena tukar kata ganti nama. Kalau tak tukar maksudnya ha, tu kita lah pula kan? Okay. Sedangkan Uh, jawapan kita merujuk pada Aiman. Satu lagi kenapa? Untuk berhidmat. Uh, Okey, uh, supaya dapat berkhidmat untuk negara tercinta. Ada dua uh, jawapan dalam bahan dua. Isi cukup kita berapa tadi? Isi cukupnya tiga. Okey, isi cukup tiga soalannya mesti merujuk pada semua bahan. Okey, kalau ada dua bahan maknanya kita mesti ada jawapan daripada bahan satu dan mesti ada jawapan daripada bahan dua, Okey, Isi cukupnya tiga. Terpulang. Kalau bahan satu nak tulis dua, bahan uh, dua nak tulis satu, masih isi cukup tiga. Kalau bahan satu nak tulis satu isi, uh, bahan dua nak tulis uh, dua isi, uh, masih isi cukup tiga. Silakan, boleh. Eh, tapi di sini uh, saya senaraikan lima isi. Ya, yeah? okey. Isi cukupnya tiga. Uh, buat eh tulis dalam bentuk ayat sempurna maka dapatlah tiga markah. Okey. Eh, ini perskoran tadi eh uh, yang saya baca sama je. Uh, ingat isi ingat bahasa. Isi cukup bahasa gramatis tiga markah. Uh, Okey. Uh, nak jawab soalan tengok markah. Markah tiga, uh, dua isi. Markah empat, tiga isi. Okey. Tapi kalau nak selamat, Uh, markah empat bagilah empat isi bagi lebih uh, Satu salah Tiga masih betul Ayat masih gramatis Maka dapatlah empat markah penuh yeah? uh, Kalau ada uh, Kalau anak-anak sudah mahir menjawab soalan pemahaman Dan kalau masa mengizinkan Silakan empat markah Nak tulis empat isi Tiga markah nak tulis Tiga isi silakan yeah? Tak ada masalah Pastikan uh, jawapan itu ditulis dengan lengkap yeah? Dengan tepat Uh, dan jitu bukan secara umum. Okey, saya teruskan. Nak rehat. Rehat dua saat eh. Satu, dua. Ha, habis dah rehat. Okey. Ha, uh, Okey, soalan tiga ialah soalan kemahiran berfikir. Pada pendapat anda. Ha, ni soalan kemahiran berfikir. Pendapat anda sendiri. Okey. Baik, soalannya. Generasi muda kini kurang berminat untuk menjadikan bidang perta uh, pertanian sebagai kerjaya. Pada pendapat anda, mengapakah generasi muda tidak berminat menceburi bidang pertanian? Bidang pertanian kan? Orang kata kutu lah kan? Low class. Ha, Okey. Uh, isi cukup dua. Tapi kalau lihat uh, di situ ada tiga isi. Okey. Kita buat dalam tiga ayat. Atau kalau awak nak gabungkan isi satu dengan isi dua... Dalam satu ayat boleh asalkan tidak mengubah atau menjejaskan uh, maksud isi awak. Eh, tak apa. Anak-anak boleh buat macam tu. Okey. Jawapan kita, kita ambil sebahagian daripada uh, soalan generasi muda tidak berminat menceburi bidang pertanian kerana menganggap bidang ini ketinggalan zaman, uh, tradisional. Kan macam datuk nenek dulu contohnya. Okey, seterusnya Bekerja sebagai petani menyebabkan pakaian kotor Atau tidak boleh bergaya Ambil uh, salah satulah eh pakaian kotor Mana ada orang uh, pakai kot kan Pergi kebun uh, pakai kot pakai tali leher Pergi kebun uh, lepas tu bekerja di tengah panas uh, Periksa nanti awak berpuluh-puluh Okay itu uh, contoh ya yeah? uh, contoh uh, Sedangkan uh, bekerja kebun ni uh, Sangat bagus eh Kita berbakti kepada tanah uh, Hasilnya sangat lumayan Okey dan ada juga yang berpendapat pekerjaan ini juga tidak menjamin masa depan uh, kerana pendapatan tidak menentu contoh kalau uh, penuri getah kalau cuacanya elok bolehlah menuri kalau cuacanya hujan uh, harinya hujan eh tak boleh menuri jadi uh, pendapatan dalam bidang pertanian ini bergantung juga kepada faktor cuaca tak macam eh uh, tidak seperti kita bekerja dengan syarikat Uh, syarikat tertentu okey gaji sebulan 2000 tak kira lah hujan ke panas ke ribut uh, 2000 tu tetap gaji tetap okey isi cukup ayat sempurna ayat gramatis jadi dapatlah tiga markah okey soalan yang terakhir uh, suka kan bila sebut terakhir tu okey Soalan terakhir ialah soalan penyelesaian masalah. Okay, di rumah anda terdapat sedikit kawasan tanah lapang. Ibu bapa anda bercadang untuk menanam sayur-sayuran. Seperti kangkung, timun dan lada. Ha nanti kalau dah ada hasil petik aja Ha hasil dari ladang eh. Segar dari, dari ladang. Sebagai anak yang prihatin. Apakah cara yang anda lakukan untuk memastikan tanaman mereka hidup subur? Empat markah isi tiga. Cara eh? Soalan tanya cara. Maknanya awak kena berikan tindakan. Apa yang awak buat? Ha, apa yang anak-anak buat untuk memastikan tanaman itu subur? Okey. Kita tulis dalam bentuk ayat gramatis. Ambil soalan untuk memastikan tanaman subur. Okey, kita ambil soalan. Saya, subjek. Saya mestilah meniram sayur-sayuran secukupnya. Ha, satu isi. Lepas tu saya buat apa? Saya juga perlu merumput. Ha, buang rumput-rumput yang tumbuh dekat sayur. Ha, kan? Aa, kemudian membaca secara berkala. mungkin seminggu sekali, dua minggu sekali janganlah baca hari-hari. Ha, -hari. bukan dia hidup subur lagi nanti mati pokok tu ya aa, sayur. Okey bagi tiga isi apa lagi mungkin isi lain menyembuh racun serangga. Aa, boleh ya yeah? isi cukupnya tiga ayat gramatis maka dapatlah empat markah. Kalau anak-anak lihat dekat situ, Isi yang kedua dan tiga boleh gabung. Ya. Yeah. Okey. Uh, untuk uh, soalan, yeah, untuk soalan pemahaman, uh, jawab, ja, tulis jawapan terus. Uh, jangan gunakan bahasa yang berbunga-bunga. Uh, contoh eh, contoh. Kita nak uh, pastikan pokok subur. Untuk memastikan tanaman subur, saya mestilah uh, melihat uh, sayur-sayuran itu setiap hari. Uh, supaya tanaman itu segar dan subur. Lihat aja, Eh, pergi kebun, lihat aja. Magic kan mata tu? Mata tu klik-klik, uh, tumbuhan boleh subur. Itu bukan tindakan eh, itu bukan cara. Awak hanya, anak-anak hanya bermain dengan bahasa. Bermain dengan bahasa, tidak ada isi, tidak ada tindakan, maka markahnya kosong. Hati-hati eh. Uh, kita nak jawapan yang bermakna. Dalam tulisan itu, ada maklumat ada jawapan bukan kosong bukan hanya kata-kata bukan hanya perkataan bukan hanya bahasa okey saya teruskan okey okey dan nak habis dah ni uh, hanya tips ya okey baik untuk tips uh, menjawab soalan pemahaman sama ada soalan 6 petikan umum dan soalan 7 petikan sasra. okey satu jawab mengikut kehendak soalan soalan tanya apa faedah. Tulislah faedah. Soalan tanya faedah jangan tulis langkah. Apa faedah membaca? Kerajaan taklah menganjurkan kempen membaca. Ah ha, tu tak jawab. Okey. Orang tanya aa, ayam macam mana, bentuk ayam macam mana, jangan jawab ayam aa, bentuk macam lembu. Ah of course lah salah kan? Ah salah dah. Okey, jawab mengikut kehendak soalan. Okey, nombor dua, kalau soalan satu petikan umum dan petikan sasrap, soalan satu soalan maksud jangan hurai. Jangan hurai Buat dalam satu ayat aja. Okey, membuat keputusan bermaksud tukar terus dua perkataan yang sinonim dengan soalan. Okey, soalan tiga, soalan petikan uh, petikan daripada bahan, selalunya ada bahan satu, bahan dua, selalunya ada dua bahan. Kalau tiga carilah dalam tiga bahan. Okey, cari jawapan dalam bahan satu dan bahan dua. Carilah, mesti ada. Ini soalan dua. Eh, so, uh, ada kalanya, memang dalam soalan akan um, tuliskan merujuk semua bahan. Merujuk ataupun berdasarkan bahan satu dan bahan dua. Uh, dah ada dah. Rujuklah ya. Okey, untuk dapat markah tiga. Maka penuh. Okey, untuk petikan uh, sastra, kalau bahan yang disediakan, satu daripada bahannya, sajak atau puisi, eh, Uh, puisi tradisional gurindam, pantun, syair. Tolong ubah ya. Ubah menjadi ayat gramatis. Sebab puisi bukan ayat. Puisi uh, ialah kata-kata yang indah. Okey. Soalan uh, seterusnya tips yang keempat. Tulis jumlah isi mengikut jumlah markah. Kalau tadi tiga markah isi cukup dua. Empat markah isi cukup tiga. Uh, InsyaAllah anak-anak boleh buat ni Okay, uh, yang kelima Tulis jawapan terus uh, Tulis jawapan terus uh, Selalu uh, Saya ingatkan anak-anak didik saya Untuk kertas dua Jawapannya terus Kalau kata orang Jawa tu apa? Straight to the point Apa soalan tanya, terus jawab Jangan bermain dengan bahasa Tak perlu gunakan peribahasa Dalam jawapan pemahaman Uh, peribahasa, kata-kata indah, perasa menarik itu dalam uh, kertas 1 Okey, uh, kemudian kalau soalan cara uh, Apakah tindakan anda, usaha-usaha, cara beri, uh, berikan tindakan uh, Jangan contoh eh, uh, anda berminat dalam uh, bidang perniagaan okay. Apa, uh, Apakah persediaan-persediaan uh, Apakah persediaan-persediaan Eh, apakah persediaan lebih kepada nak tindakan? Eh, tindakan untuk bersedia menjadi peniaga. Apa? Okey, contohnya melanjutkan pelajaran dalam bidang peniagaan. Uh, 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 jangan tulis, okay, uh, saya perlu berfikiran positif dan bersemangat wajar. Itu bukan tindakan. Eh, Hati-hati. Okey, dan yang terakhir, okay, ayat untuk soalan pemahaman. Pemahaman kan, pemahaman banyak menguji kemahiran membaca anak-anak uh, mesti rajin membaca. Baca, eh, keluarkan suara. Janganlah kuat-kuat terkejut orang nanti. Uh, baca untuk uh, telinga kita mendengar. Ya. Yeah. Uh, pastikan ayat yang ditulis itu ialah ayat gramatis. Apa maksud ayat gramatis? Ada subjek, ada predikat dan salin sebahagian daripada soalan. Okay. Dan seterusnya, uh, ini yang terakhir, eh, ucapan daripada saya. Selamat belajar gunakan masa dengan baik okey uh, kerana masa itu emas setiap orang diberikan 24 jam sama orang kaya orang miskin okay. murid guru um, dewasa tua sama 24 jam uh, 24 jam gunakan dengan sebaik-baik mungkin supaya kita dapat manfaat Okay. dekatkan diri dengan uh, buku buat ulang kaji jadikan buku teman hidup kita atau lebih um, tepat kita katakan ilmu eh ilmu ialah teman yang paling setia. Ya, ilmu juga ialah guru yang paling telus untuk kita. Okay, dan jangan lupa berdoa kerana doa ialah senjata utama. Eh, orang Islam doa berbanyak. Eh, uh, mudah-mudahan apa yang kita doakan Allah makbulkan dan menjadi kenyataan. Okay. Uh, selamat berjaya dalam SPM 2021. Semoga melakar kejayaan cemerlang yang luar biasa. Hiduplah dengan positif. Uh, biar dugaan masalah melanda Tetapi kita sentiasa, uh, sentiasa positif kena, Kerana setiap sesuatu yang Allah turunkan Pasti ada hikmahnya Okay, sekian daripada saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih semua Okay, baiklah Orang yang hebat sentiasa belajar daripada se seseorang yang hebat Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan serta anak didik yang dikasih sekalian. Uh, Cikgu Junaida bersedia untuk menjawab uh, segala persoalan jika ada daripada uh, hadirin. Okay, baiklah soalan daripada Nurina binti Muhammad Nizam. Bin Cikgu, keputusan tukar jadi kata putus boleh ke? uh, okey tadi uh, kita kata keputusan oh yang soalan ya yeah. soalan pemahaman okey keputusan ialah ketetapan ketetapan atau ketentuan uh, itu jawapannya Okay. Okay, baik. baiklah, Nurina berharapkan soalan tersebut dapat menjawab jawapan tersebut dapat menjawab soalan anda. Seterusnya jika ada lagi soalan. Okey daripada Soizi Ian lagi sekali tanya kerana anda sangat aktif. Okey cikgu jadi tukar satu daripada dua perkataan juga dapat dua markah ke? Tukar satu daripada dua perkataan satu daripada maksudnya satu perkataan kita tukar betul dan satu perkataan lagi mesti ambil daripada petikan daripada soalan dapat satu markah tapi kalau tukar satu satu betul satu salah kosong markah Okay baik terima kasih soalan yang seterusnya daripada Syahrul Nizam kalau buat ayat persamaan bahan satu dan bahan dua ialah Tempat kosong Lepas tu seterusnya Antara perbezaan bahan Satu dan bahan dua Ialah uh, tempat kosong Boleh tak cikgu? Okay terima kasih Syarul Syarul pun aktif eh soalan Okay boleh Syarul tak ada masalah Silakan tak ada masalah boleh saja Boleh Okay terima kasih Puan uh, Bung Putan Dan anak didik yang hebat sekali uh, Bertanyakan soalan secara aktif jika dapat lagi satu soalan Okay, baiklah daripada Fazila Muhammad Salim Ada kemungkinan ke soal soalan maksud rangkap Kalau begini boleh huraikan jawapan Okay Terima kasih. Uh, untuk soalan maksud rangkap, uh, soalan puisi. Puisi um, pantun ataupun sajak, okay, uh, kena, kena ubah. Kena uh, berikan maksud, berikan maksud. Uh, jangan hurai. Berikan maksud uh, rangkap tersebut. Okay. Okay, baik. Ada paparan anda, uh, adik ada Uh, form untuk anda mengisi kehadiran anda pada hari ini. Jadi diharapkan para peserta dapat mengisi kehadiran anda melalui pautan yang telah dikongsikan uh, dan uh, anda akan uh, mendapat e melalui email anda. Okey baik, terima kasih kepada panel jemputan kita pada hari ini Yang kedua Cikgu Junaidah Terima kasih atas pengkongsian yang sangat hebat dan sangat bermakna Tuan-tuan dan puan-puan Begitulah tadi perkongsian ilmu yang sangat hebat Daripada kedua-dua panel jemputan kita pada pagi ini Maka sempurnalah majlis pada pagi ini Jangan lupa untuk tekan butang subscribe Like dan share Uh, Cikgu L Aliyah Zahid untuk sebar luas perkongsian ilmu yang sangat hebat dan bermanfaat ini. Inilah yang dikatakan ibarat menanam sudah dituai, ibarat musafir sudah sampai, umpama belajar telah sampai ke pelabuhan, umpama berjalan telah sampai ke destinasi. Namun siri webinar kita masih belum melabuhkan tirai. Teruskan bersama kami untuk siri webinar yang seterusnya dengan penampilan lebih ramai panel jemputan yang berpengalaman dan hebat dalam mengupas setiap bahagian bagi kertas 1 dan kertas 2 Bahasa Melayu SPM. Mewakili pihak majlis merakamkan penghargaan dan terima kasih. Semoga menjadi panduan dan pendedahan yang bermanfaat kepada para pendidik, anak didik serta hadirin sekalian gunakan contoh yang diberikan sebagai panduan kepada anak didik sekalian untuk menjawab kertas bahasa Melayu SPM. Semoga cemerlang insya-Allah. Bagi pihak majlis kami ingin memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan dan ketelanjuran sepanjang siri webinar ini dijalankan. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.